إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من سرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة, sidang jamaah muslimin, muslimah, hadirin, hadirat, a'azzakumullah. Mukadimah yang saya baca tadi dinamakan khutbatul hajah. Rasulullah SAW setiap kali khutbah Jumaat di atas mimbar ataupun setiap kali nak berkhutbah, baginda akan membaca khutbatul hajah. Maka sunnah bagi kita kalau ingin memulakan ucapan dengan membaca khutbatul hajah. Khutbatul hajah ini diawetkan oleh Muslim. Tetapi akhir zaman ni orang sudah tak suka dengan benda-benda seperti ini. Mereka reka-reka sendiri. Sebelum mereka beri ucapan, mereka mencipta mukaddimah dengan ciptaan yang kadang-kadang Quran diserang-seling dengan hadis dan sebagainya. Dan kalau boleh hidupkan sunnah. Kerana dalam hadis yang dijelaskan oleh Ibn Taymiyah dalam Majmu'ul Fatawa, siapa yang menghidupkan sunnah, ketiga sunnah itu dimatikan, ditinggalkan oleh ummah, maka dia mendapat pahala 100 orang mati syahid. Jadi khutbah tadi kalau sering saya baca, ikut dalam hati ataupun komak kamikkan mulut, insya-Allah satu masa akan hafal. Yang laki-laki ni satu masa akan jadi wali kan? Wali nikah. Kalau boleh khutbah, kita khutbah sendiri lebih baik. Insya-Allah. Sebab kalau Pak Imam atau Tok Kadi berkhutbah 10 tahun dia jadi kadi, itu saja. Dipusing ke mana-mana. Jadi insya-Allah hafal, kemudian menghafal hadis ini pahalanya besar. Saya diberitahu sampai ke buku surat 198. Siapa yang inginkan buku ni dapatkan daripada pihak yayasan, insya-Allah. Tajuk di 196, tugas sebenar para rasul dan para nabi serta dai. Di sini dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana di dalam ayat Quran, semua nabi dan semua rasul diutus oleh Allah Subhanahu wa taala demi untuk menyampaikan akidah. Dan perlu kita ingat, ibadah yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah akidah. Kita akan terus beribadah dengan Allah Subhanahu wa taala, tidak akan putus walaupun sedetik, selagi akidah kita akidah yang sahihah. Akidah yang sahihah sebagaimana kalau di Singapura, di Malaysia, di Brunei, di Indonesia, mereka bermazhab Syafi'i. Tetapi saya tidak tahu kenapa tidak mengambil akidah Imam Syafi'i. Sedangkan akidah Imam Syafi'i seperti dijelaskan oleh Rabi' bin Sulaiman dalam anak murid Imam Syafi'i yang terkanan sekali adalah beliau. Dia mengatakan bahawa akidah Imam Syafi'i adalah akidah yang kita ringkaskan sekarang uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat.
Kalau kita mulakan dengan uluhiyah, yakni akidah meyakini hanya satu Tuhan yang wajib disembah, yang diambil daripada kalimah tauhid la ilaha illallah, yang mari kita dah bincang tempoh hari. Kalimah la ilaha illallah ada rukun, ada syarat dan tuntutannya. Rukunnya ada dua. Yang mana rukunnya pertama sekali nafyun, menafikan. Dalam kalimah la ilaha, menafikan semua Tuhan yang ada. Kemudian mengisbatkan, menetapkan illallah, kecuali Allah. Itu rukunnya. Jadi kalau ditanya berapakah rukun kalimat illallah, rukunnya dua. Satu, menafikan, nafi, yakni menafikan adanya Tuhan yang sebenar. Memang di permukaan bumi Tuhan yang disembah oleh manusia banyak. Paling-paling dua disembah oleh orang Yahudi. Satu Tuhan yang di langit dan satu Tuhan yang berupa makhluk, yakni Uzair. Kalau Nasrani tiga. Pertama, Tuhan yang sebenar yang di langit. Yang kedua, Isa. Dan ketiga, Maryam. Adapun orang Majusi, sama ada Hindu, Buddha dan sebagainya, Tuhannya banyak. Jadi rukun pertama menafikan semua Tuhan-Tuhan ni. Rukun pertama menafikan semua Tuhan ni. Kemudian rukun kedua mengisbatkan, menetapkan hanya satu Tuhan yang wajib sembah, yakni namanya Allah. Ilah dalam bahasa Arab, la ilaha. Ilah dalam bahasa Arab bermakna ma'bud, yang wajib disembah, ataupun bermakna juga makluh, tempat bergantung. Jadi kalau kita ambil dalam rukun ni, menafikan Tuhan, menafikan tempat bergantung, menafikan yang wajib disembah, kecuali satu kalau kita nak bergantung, dan kecuali satu yang kita nak sembah, yang wajib sembah, kecuali Allah. Itu rukunnya. Adapun dia punya tuntutan satu. Kita ingat, tuntutan ialah Muhammadar Rasulullah. Kita naik saksi bahawa Muhammad itu Rasulullah, tak lebih daripada itu. Maka kita tidak boleh galau. Arti galau, jangan boleh berlebihan. Kalau galau nanti macam Yahudi, nabinya disembah, Uzair. Kalau galau nanti takut macam Nasrani, nabinya disembah, yakni Isa. Kalau galau macam agama yang dikatakan agama Majusi, apa saja yang hebat disembah. Jadi bagi kita menafikan semua disembah. Jadi kita menetapkan satu Tuhan, yakni Allah Subhanahu Wa Taala yang wajib disembah. Jadi bila menyembah Allah, Allah mengutus satu utusan yang dikatakan Nabi atau Rasul. Jadi bila katakan la ilaha illallah, kita memenuhi tuntutannya Muhammad Rasulullah. Bila kita naik saksi, yakni Allah jadi saksi, Muhammad itu Rasulullah, maka wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Syarat untuk mengatakan bahawa kita sudah memenuhi tuntutan kalimah Allah sebagai kalimah Allah adalah menjadikan kita seorang yang beriman. Tuntutannya hendaklah kita ikut Nabi Muhammad. Satu saja, ikut Nabi Muhammad. Sebab kita sudah naik saksi, yang jadi saksi Allah, bahawasanya Muhammad Rasulnya. Tak lebih daripada itu. Kalau kita katakan mengangkat Nabi Muhammad SAW lebih daripada apa yang sudah Allah tentukan, itu namanya ghalau. Dalam bahasa Arab, ghalau dalam bahasa Melayu diterjemahkan berlebih-lebihan. Jadi kenapa Nabi Muhammad tak suka kita ghalau kepadanya, artinya berlebih-lebihan? Kerana pernah satu masa seorang lelaki datang kepada Rasulullah SAW. Dia katakan, ya Rasulullah. Dia memang Rasulullah. Ya khairana, wahai orang baik kami. Ya ibna khairana, wahai anak orang baik kami. Apabila laki-laki dia mengatakan ya sayyidana, Nabi Muhammad marah, bangun. Katanya, engkau jangan angkat aku melebihi apa yang Allah sudah angkat. Maka Rasulullah mengatakan, ana abduhu wa rasuluh. Aku adalah hamba Allah dan Rasulnya.
faqulu abduhu wa rasuluh, maka katakanlah rasulnya, hambanya dan rasulnya. Kemudian Nabi Muhammad membacakan satu ayat Quran, ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum, wahai ahli kitab, kamu jangan melampau dalam agama kamu. Maka kita katakan Nabi Muhammad seorang Nabi dan Rasul yang wajib kita ikut. Kerana syarat ibadah dua, sebagaimana saya dah katakan. Pertama ikhlas, kedua ittiba. Ittiba artinya ikut contoh. Contoh yang wajib kita ikuti cuma satu saja dari Nabi Muhammad SAW. Ada yang lain tidak boleh. Quran mengatakan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sudah ada untuk kamu yang orang-orang yang beriman contoh yang baik, suri tauladan yang baik pada Rasulullah SAW. Yang lain tidak ada. Dan kalau kita mengambil selain daripada Nabi Muhammad SAW, itu sudah diberi peringatan oleh Imam Syafi'i rahimahullah dan juga oleh Imam Ahmad daripada Ibn Abbas. Fadal. Kata Ibn Abbas, semua perkataan manusia boleh diterima dan ditolak, tapi tidak boleh tolak perkataan sahibu hadal makam. Dikatakan sahibu hadal makam adalah ditunjuk makam Rasulullah SAW. Jadi kalau kita mengatakan la ilaha illallah, tuntutannya satu saja, Muhammadar Rasulullah. Dan kita nak saksi, saya katakan tadi, kita mengaku Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Untuk apa Allah mengutus Nabi Muhammad? Untuk dapat hidayah. Kerana kalau kita baca ayat-ayat ni, tujuan para Nabi dan para Rasul diutus oleh Allah SWT. Ayat yang paling jelas di antaranya, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah mengatakan tidak pernah aku utus, ataupun tidak pernah kami utus, walaupun seorang Nabi atau Rasul, kecuali diwahyukan kepadanya untuk menyeru bahawa tiada Tuhan orang yang wajib disembah kecuali aku, maka sembahlah aku. Jadi tugas para Nabi dan para Rasul adalah mengajak kepada Tauhid. Tauhid penentu kita ke syurga atau neraka. Ibadah yang tak akan putus walaupun sedetik sesaat adalah Tauhid. Selagi Tauhid kita Tauhid yang sahihah, Tauhid yang bersih daripada kesyirikan, maka itulah ibadah yang sebenarnya. Kerana setiap Nabi dan setiap Rasul dan kita dijadikan demi kalimah Tauhid. Apa dia? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk menyembah aku. Dan kalau yang dikatakan orang beriman menyembah Allah tanpa disekutukan, seperti saya katakan tadi, kalimah la ilaha illallah syaratnya dua. Pertama, menafikan semua Tuhan dan mengisbatkan hanya satu Tuhan yang wajib sembah, yakni Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita sudah faham kalimah Allah, dan Allah di Al-Quran mengatakan dalam surah Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illallah, hendaklah kamu semua tahu, faham tentang kalimah Allah. Jadi kalau kalimah Allah kita bersih daripada kesyirikan, maka itulah ibadah yang sempurna. Selagi kita tidak melakukan kesyirikan, itulah ibadah yang sebenar. Kenapa? Kalau kita melakukan kesyirikan, semua ibadah kita batal. Dalilnya adalah firman Allah, walaqad uhiya ilaika wa ilal ladina min qablika la id asyrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna minal khasirin. Sudah diwahyukan kepadamu ya Muhammad dan kepada para nabi dan para rasul sebelummu ya Muhammad, jika kamu syirik menyekutukan Allah, maka batal semua amal kamu. Amal batal kerana kesyirikan. Amal batal kerana kesyirikan. Dan apabila kita mati, banyak hadis menjelaskan, yang Allah lihat akidah dulu. Kalau kita mati, na'udzubillah, ya saya berdoa dan kita berdoa semoga kita semua mati dalam husnul khatimah. Dan kalau kita mati dalam su'il khatimah, yakni syirik, semua amal akan dibatalkan. Jadi penentu amal kita diterima adalah Tauhid. Dan Tauhid lawannya syirik. Syirik adalah dosa besar paling besar. Bila orang buat syirik, dosa lain dah tak ada makna lagi. Jadi dijelaskan sebagaimana dalam Al-Quran, Luqman mengatakan kepada anaknya, ya bunayya la tusyrik billah inna syirk la zulmun azim. Wahai anakku, engkau jangan buat syirik. Syirik itu adalah satu kezaliman yang besar. Apa tidak? Orang yang syirik, semua ayat-ayat Quran yang memperkatakan tentang syirik,
Kalau orang mati dalam syirik, dia akan dikekalkan di dalam neraka buat selama-lamanya. Makanya para nabi dan para rasul, sekarang para nabi dan para rasul tidak ada. Yang ada adalah penggantinya da'i, pendakwah, orang alim. Dan tugas mereka pertama sekali diseru oleh Allah, jadikan manusia ini muwahhid. Apa itu muwahhid? Mentauhidkan Allah. Sekali lagi saya katakan, orang yang mati dalam keadaan syirik, amalnya batal dan kekal dalam neraka. Dan saya katakan lagi, ibadah kita yang tak akan putus dengan Allah SWT, yang katakan ibadah, ada dua jenis ibadah. Satu ibadah hati, dan satu ibadah fizikal kita ni, jasmani. Jadi ibadah hati adalah akidah. Yang dikatakan akidah fizikal, jasmani kita, sembahyang, puasa, zakat, haji. Tetapi Allah tidak melihat itu dulu. Kerana dalam hadis yang sahih, Allah menjelaskan, dan Rasulullah SAW menjelaskan kepada kita, Inna Allah la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah mengatakan Allah tidak melihat luaran kamu, tidak melihat luaran kamu. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Allah tidak melihat pada luaran kamu, tapi Allah melihat pada hati kamu. Kedua baru amal. Jadi kalau amal kita betul, akidah kita syirik, Allah tak akan terima. Maka syarat ibadah dua. Syarat ibadah dua. Satu, ikhlas kerana Allah. Dan kedua, ittiba, ikut contoh. Jadi kalau ikhlas adalah melalui memahami kalimah la ilaha illallah. Sebab kalimah Allah itu dinamakan kalimah ikhlas, kalimah tauhid, kalimatul uliyah. Jadi kalau kita hilang keikhlasan, maka ibadah kita walaupun ittiba kepada Nabi Muhammad SAW tetap tidak diterima. Ikhwan, lihat ya, yoga tu, orang Hindu ada satu ibadah yoga. Minta maaf. Apa dia? Dia menyiksa dirinya, dilipat, tidur di atas paku, atas kaca, ya, tanam seluruh badan. Ikhlas dia, ikhlas, tak makan, dia berbulan-bulan hanya minum air sedikit. Ikhlas macam mana pun, kalau tidak ittiba, Allah tidak akan terima. Jadi kalau kita katakan tadi, berapakah tuntutan kalimah syahadah la ilaha illallah? Satu, Muhammad Rasulullah, artinya ittiba kepada Nabi Muhammad. Jadi syarat ibadah berapa? Dua. Satu, ikhlas, mentauhidkan Allah, artinya ikhlas mentauhidkan Allah. Kedua, ittiba kepada Nabi Muhammad SAW. Kesimpulannya dalam hadis Rasulullah, taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima falan tadillu abada, kitab Allah wa sunnata rasulih. Hadis sahih. Nabi mengatakan, aku tinggalkan kamu dua saja, tak banyak. Ma in tamassaktum bihima falan tadillu abada. Ikhwan boleh penuhkan sini dulu insya-Allah. Pasal apa nanti ikhtilat hukumnya haram, tidak boleh ya. Nabi mengatakan, aku tinggalkan kamu dua perkara. Selagi kamu berpegang kepada keduanya, kamu tidak akan disesatkan buat selama-lamanya. Apa itu keduanya? Pertama, kitab Allah, wahyu Allah. Kedua, wa sunnata rasulih. Wa sunnata rasulih, sunnat Rasulullah. Dan ketiga, kalau ditambah, qaul para ulama. Sebab Allah mengatakan, ati'ullaha wa ati'ur rasulah wa ulil amri minkum. Taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasul, dan kepada ulil amri. Ulil amri adalah ulama yang saya sebutkan di sini sebagai da'i. Dan ulama bukan sembarangan ya, sebab di akhir zaman ni terlalu banyak ulama su, dal mudil, ulama yang sesat dan menyesatkan orang lain. Ini tanda hari kiamat. Sebagaimana sebuah hadis dijelaskan oleh Ibnu Mubarak, min asyratis sa'ah ayu tamasal 'indal asaghir, dalam kitabnya Az-Zuhud jilid kedua. Kata Ibnu Mubarak, tanda-tanda kiamat dah hampir. Dipelajari ilmu ini di kalangan ahli bid'ah, asaghir ahli bid'ah. Jadi pastikan pelajari ilmu ini daripada ahli sunnah, terutama yang bermanhaj salaf. Kerana kata Rasulullah, al-ilmu huwa din, fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ilmu kamu adalah agama kamu. Jadi dari mana kamu lihat, daripada mana kamu mengambil ilmu ni. Kalau mengambil daripada da'i-da'i yang selamat, selamatlah akidah antum. Maksud saya selamat akidahnya. Jadi pastikan kalau kita nak belajar, ambil daripada yang dikatakan da'i-da'i yang manhajnya selamat. Manhaj yang paling selamat adalah
manhajus salaf. Kerana Rasulullah SAW mengatakan dalam Sahih Bukhari, dalam bab Fadailus Sahabah, ni'mas salafi ana laki, sebaik-baik salaf akulah bagimu. Jadi salaf tu kita dah faham ya, dan kalau mau dibincang, apa salahnya satu hari kita bincangkan bincang-bincangnya. Mungkin pihak yayasan boleh buat daurah satu buku, manhaj salaf, akidah salaf, ataupun akidah salaf, manhaj salaf, insya-Allah. Dan sebagaimana saya diberitahu, kita sampai di halaman 198, yang mana tajuknya tujuan para nabi dan para rasul diutus oleh Allah SWT adalah untuk mengajak pada tauhid. Contohnya, para nabi membacakan, menyuruhkan firman Allah. Di antara firman-Nya cuba lihat, Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Maksudnya, katakanlah, yang dikatakanlah ya Muhammad, inilah jalan agamaku, aku dan orang-orang yang mengikutku, yang ittiba, yang ikut, ya, mengajak, yakni menyuruh kamu kepada Allah dengan hujah yang nyata. Kalau dikatakan ala basiratin, basiratin ini dalil, hujah. Makanya kalau orang mengajak kepada tauhid, minta hujahnya kalau tak ada hujah. Kalau tak ada hujah, itu bukan agama daripada Allah. Sebab agama Allah ditegakkan di atas dalil. Kalau tak ada dalil, itu bukan agama Allah, itu ciptaan hawa nafsu. Sebab Ibn Taymiyah mengatakan, selain Al-Quran hadis itu hawa nafsu. Makanya kalau orang berdakwah, mengajak kepada agama ni, kalau kita ragu, hak kita diperintah oleh Allah untuk meminta dalil. Sebagaimana firman Allah, Qul hatu burhanakum in kuntum sadikin. Katakanlah, yakni disuruh kepada kita semua. Bila orang bercakap tentang agama, kita ragu, minta dalilnya. Jika benar yang dikatakan itu adalah persoalan agama. Kalau tak ada dalil, agama Allah ditegakkan dengan dalil, yakni Quran dan hadis. Selain Quran dan hadis, itu adalah ciptaan. Dan Nabi Muhammad SAW dah beri warning kita, iyyakum wa muhdatsatil umur, fa inna kulla muhdatsatin bid'ah. Aku beri peringatan kepada kamu semua dari ciptaan-ciptaan yang baru. Setiap ciptaan yang baru dalam agama itu adalah bid'ah. Wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Setiap yang bid'ah itu sesat, yang sesat itu ke neraka. Jadi Allah mengajar kita, kalau kita nak berdakwah, mesti ada dalil. Yang paling jelas, Quran mengatakan, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Serulah, dakwalah mereka ke jalan Tuhanmu dengan hikmah. Hikmah, Imam Syafi'i mengatakan dalam tafsirnya Quran. Wal mau'izatil hasanah. Mau'izatil hasanah adalah hadis-hadis yang sahih. Wajadilhum billati ahsan. Yang ketiga, baru kita boleh berbincang sehingga bawa perdebatan. Tapi syaratnya billati ahsan. Bila katakan billati ahsan, ialah mengambil iktibar daripada ulama-ulama mu'tabar. Seperti siapa yang saya sebutkan tadi, Syafi'i, Maliki, Hanbali dan banyak lagi. Dikatakan ulama mu'tabar yang jadi ibrah. Sebab Allah mengatakan fa'tabiru ya ulil absar. Jadikanlah iktibar, wahai orang-orang yang berakal. Jadi tiga, Nabi, Allah dulu dengan wahyunya, Nabi dengan sunnahnya, dan ulama dengan hujah-hujahnya. Jadi kalau kita nak belajar, pastikan ada ni. Pertama, Quran. Kedua, sunnah. Ketiga, dibimbing oleh ulama mu'tabar. Jangan takut, ulama mu'tabar sudah tulis. Ibn Taymiyah, Ibn Kathir, Ibn Qayyim, yang nama Ibn ni, Syafi'i, Maliki, Hanbali, guru mereka Sufyan bin Uyainah, dan ramai lagi mereka menulis. Kita kenal mereka kerana tulisannya. Jadi ulama-ulama ni dikatakan ulama mu'tabar kerana ribuan tahun, ataupun sejak zaman Nabi, ulama-ulama mu'tabar itu adalah para sahabat. Selepas Nabi, tabi'in dan tabi'ut tabi'in, hinggalah ke zaman ulama-ulama yang bukunya kita boleh lihat di dalam maktabah-maktabah ataupun library-library di universiti Islam, yang buku ini dinamakan buku turas, buku-buku warisan yang mereka wariskan kepada kita supaya kita jadikan iktibar. Dan kita kalau tak kembali kepada ulama, kita tak akan faham. Dan kalau ulama tak kembali kepada hadis, tak akan faham.
Dan kalau hadis tak kembalikan kepada Al-Quran juga tidak faham. Jadi kita memahami ini semua melalui disiplin ilmu. Dikatakan Quran, hadis, ulama. Quran, hadis, ulama. Jadi kalau kita katakan ala basiratin, ulama mengatakan ala hujjatin au dalil. Jadi kita menyeru manusia ke jalan Allah sebagaimana Nabi membawa hujah. Kalau tak ada hujah, kita jangan ambil. Sebab akhir zaman ni banyak bid'ah. Terlalu banyak. Sehingga kata Nabi, bila bid'ah hidup, sunnah akan mati. Inilah saatnya akhir zaman sunnah dibunuh. Dengan apa? Dengan menghidupkan bid'ah. Jadi yang paling bahaya bid'ah dalam akidah. Sebab bila bid'ah dalam akidah bermakna syirik. Saya katakan, kita akan beribadah selagi nafas kita keluar masuk dengan adanya akidah sahihah. Akidah hilang kerana kesyirikan, kalau tak ditebus dengan tauhid, tak masuk tauhid semula, maka kalau mati, subhanallah, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah tidak mengampunkan dosa orang mati dalam keadaan syirik, tetapi akan mengampunkan selain daripada kesyirikan. Jadi pastikan kita beribadah, pertama sekali ikhlas, jadi tidak syirik. Kedua, ittiba' kepada Nabi Muhammad SAW. Kenapa di sini disebutnya? Katakanlah, inilah jalan agamaku, yakni agama Islam. Aku dan orang-orang yang mengikutku, mengajak, menyeru kamu kepada jalan Allah dengan nyata. Nyata di sini dengan dalil. Maha suci Allah, dan aku tidak termasuk orang-orang yang syirik, musyrik. Di sini disebut wa manittaba'ani, ittiba'. Kalau dikatakan wa manittaba'ani, siapa saja yang mengikutku. Jadi kalau berdakwah, pertama sekali kepada tauhid. Tak guna orang sembahyangnya bagus, puasanya bagus, hajinya bagus, zakatnya bagus, perangannya bagus kalau syirik. Jamaah yang diberikan Allah SWT, syirik ini permainan setan, sini permainan setan. Syaitan membaiat iblis. Iblis bersumpah depan Allah, kita ini akan disesatkan. Apa kata iblis depan Allah, menghadap Allah? La aghwiyannahum ajmain. Ya Allah, benar-benar aku akan sesatkan Bani Adam ni. Kita Bani Adam. Tetapi iblis mengatakan illa min ibadikal mukhlasin, kecuali yang tidak dapat aku sesatkan adalah golongan hamba-hamba kamu yang ikhlas. Apa arti ikhlas? Mentauhidkan Allah. Mustahil kita akan menjadi seorang muwahhid, mentauhidkan Allah tanpa ilmu. Dan penghuni neraka paling ramai sekali adalah orang yang sesat. Kenapa sesat? Dia tak ada ilmu. Ilmu tu penyuluh, petunjuk. Kesesatan ini ia ditakuti kalau sesat dalam akidah, kekal dalam neraka buat selama-lamanya, kerana Allah tidak akan ampunkan dosa orang yang melakukan kesyirikan. Jadi kenapa Nabi dan para Rasul diutus dan da'i supaya mengajak kepada akidah? Kerana tujuan kita dicipta oleh Allah kerana akidah ni. Dan ayat yang kedua yang baru datang, dapatkan buku ya, kalau boleh ada buku. Sebab kata Rasulullah SAW, saya ingatkan lagi sekali, qaidul ilm bil kitab atau kitabah. Kata Rasulullah SAW, selamatkan ilmu kamu dengan kitab, dengan adanya kitab dan ditulis. Kalau tak mampu tulis, kurang-kurangnya ada kitab. Lihat Rasulullah SAW belajar dengan Jibril melalui wahyu yang dikatakan Al-Quran yang tertulis sekarang 30 juz. Para sahabat mencatat, kemudian jadikan satu Quran yang kita dapat daripada Nabi yang berupa kitab. Jadi kalau boleh dapatkan kitab, kerana sekali lagi saya katakan al-insanu mahalul khata'i wa nisyan. Dia katakan manusia tetap buat silap dan lupa. Jadi kalau kita buat kesilapan dalam akidah, bila akidah kita silap, bermakna kita syirik, putuslah hubungan kita dengan Allah. Hablum minallah, hubungan kita dengan Allah putus hanya kerana kesyirikan. Dan saya katakan kesyirikan ini adalah permainan iblis, seni permainan iblis. Kalau kita tidak punya ilmu, kata Ibn Qayyim Al-Jauzi, kita akan ditalbis, diperangkap, dimakar, akan ditipu. Contohnya simple, orang Melayu. Orang Melayu ada adat-adat yang boleh membawa kepada kesyirikan. Dikatakan awaid. Jadi adat bawa kepada kesyirikan. Adat orang Melayu ni, katakan saya sedang minum atau sedang makan,
Tiba-tiba saudara Rosman ni datang. Ni siapa kita namanya Rosman. Orang Melayu cakap apa dia kalau sedang makan? Langkah kanan. Betul kan? Antum semua perawinya. Ini syirik ya kawan. Seolah-olah yang memberi rezeki kita bukan Allah, sedangkan Allah yarzuqu ma yasha wa yudillu ma yasha. Yang beri rezeki Allah, bukan perbuatan kita makan kemudian jemput dia. Allahu Akbar. Ini syirik simple. Ataupun orang sekarang taruh penggera rumahnya, pencuri masuk bunyi. Apa katanya? Kalau tidak penggera ni, maka rumah aku sudah masuk pencuri. Lihat kata Nabi, ini syirik. Kita kiaskan kepada apa? Seorang lelaki mengatakan, kalau tidak kerana anak anjing, rumah aku sudah masuk pencuri. Rasulullah mengatakan ini syirik, syirik khafi yang tidak diperasani. Yang menyelamatkan rumah kita Allah. Makanya sebelum kita keluar ataupun sebelum kita tidur, masa kita masuk, ada satu doa yang mungkin kita banyak dah lupa. Bila kita masuk rumah, apa kita baca? Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Bila keluar apa kita baca? Bismillahi tawakkaltu ala Allah wa la hawla wa la quwata illa billah. Pernah tak kita baca ni? Ditipu oleh orang sufi. Orang sufi kumpul ramai-ramai zikir, lepas tu tak ada. Zikir-zikir ni menunjukkan bahawa kita bertawakal kepada Allah, kerana itu akidah. Jadi tak perlulah kita taruh tangkal, taruh azimat dan sebagainya, kerana itu perbuatan syirik. Allahu Akbar. Kalau kita meninggalkan majlis ilmu, bahayanya dua. Pertama sekali, kita tidak akan dapat membetulkan ibadah kita kecuali dengan ilmu. Kedua, orang yang meninggalkan ilmu, kalau buat silap, buat salah, Allah tak akan ampunkan. Tetapi orang yang menuntut ilmu, kalau dia silap, dia salah, Allah ampunkan. Kenapa? Sebab ilmunya belum sampai menunjukkan itu syirik ataupun bid'ah, khurafat, takhayul, dosa dan sebagainya. Tetapi kalau orang relax di rumah, dia buat syirik, Allah membenarkan ke neraka, na'udzubillah. Jadi apa penebusnya? Duduk dalam majlis ilmu. Kalau boleh majlis ilmu yang kita pelajari bertalaki. Apa arti bertalaki? Talaki lakia, jumpa ustaz, depan berdepan begini. Sebab apa? Kalau tak faham, kita boleh tanya. Tapi kalau beli buku saja, di dalam buku banyak istilah-istilah yang sukar kita fahami. Yang boleh memahamkan adalah ustaz kita ataupun guru kita. Maka kita Imam Syafi'i, seorang beriman paling kurang ada satu guru, paling kurang. Kalau banyak guru cantiklah. Ya. Jadi di sini dalam surah Al-Mu'minun ayat 32, lalu kami utus kepada mereka seorang rasul dari kalangan mereka sendiri, ya, yang menyeru dari kalangan mereka sendiri, bermakna dari kalangan manusia, bukan daripada jin, bukan daripada malaikat. Kalau seorang nabi atau rasul daripada jin dan malaikat, banyak yang malaikat boleh buat, kita tak boleh buat. Malaikat tak makan, kita tak makan. Malaikat tak bernafsu, kita tak mau kahwin, tak membiarlah kita. Begitu je jin. Jin dibuat daripada api. Banyak benda-benda yang dia tak boleh sentuh, tapi kita boleh sentuh segala-galanya, kerana kita ada 4 unsur kan. Jadi Nabi Muhammad daripada manusia, bukan daripada jin, bukan daripada malaikat. Jadi apa yang manusia boleh buat, kita boleh buat lah. Makanya kita disuruh itibak kepada Nabi Muhammad, bukan kepada malaikat, bukan kepada jin. Sebab Nabi Muhammad adalah manusia seperti kita. Basyarum mislukum. Kata Nabi, ana basyarum mislukum. Aku manusia seperti kamu. Jadi apa yang Nabi boleh buat, kita boleh buat. Makanya Nabi kita, tuntutannya la ilaha illallah, tuntutannya adalah Muhammad Rasulullah, yakni ikut itibak sebagaimana agama yang diajarkan oleh Rasulullah. Yang menyeru, apa seruan Nabi? Sembahlah Allah oleh kamu sekalian, sekali-kali tidak ada Tuhan selain daripadanya, maka mengapa kamu tidak bertakwa kepadanya? Tidak bertakwa artinya tidak beriman kepadanya. Sebab orang yang beriman biasanya bertakwa. Islam saja kalau tak beriman tak bertakwa. Ingat ya, Islam dan iman berbeza. Orang Badui, Arab pendalaman, kata orang sekarang, kalau di negeri kita orang asli. Dalam hadis Al-Arabu asyaddul kufri wan nifaq, itu hadis sahih, hadis Bukhari. Kata Nabi, orang-orang Badui ini syadid kalau dia kufur dan munafiknya. Jadi orang Badui ini
jumpa Rasulullah SAW. Dia mengatakan, ya Rasulullah, kami sudah beriman. Ayatnya, wa qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu. Orang-orang Badui jumpa Rasulullah SAW mengatakan, ya Rasulullah, kami sudah beriman. Turun ayat, katakanlah ya Muhammad, kamu belum beriman, kerana iman belum masuk ke hati kamu. Jadi Islam lain. Sebab orang Islam, ada orang Islam yang munafik, ada orang Islam yang fasik, macam-macam bentuknya. Ada orang kafir masuk Islam, masuk Melayu untuk kahwin, Islam Melayu. Tapi yang dikehendaki oleh Allah adalah Islam yang beriman. Sebab manusia bila beriman, dia bertakwa kepada Allah. Cuma iman kita ingat ada pasang surutnya, bertambah dan berkurangan. Rasulullah SAW menjelaskan perkara ini dalam Quran hadis. Dan ambil kata Imam Syafi'i, iman itu bertambah dengan ilmu dan amal. Iman itu bertambah dengan ilmu dan amal. Iman itu berkurangan dengan maksiat dan kejahilan. Ialah kalau ada jahil, mudah buat maksiat, sebab dia tak tahu ni haram, ini haram, tak tahu dia. Ya, dia main rendah semacam, kata orang sekarang. Jadi kalau boleh, kita jangan lakukan sesuatu kecuali kita tahu apa hukumnya. Begitu juga ayat yang seterusnya. Lihat di halaman 198. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi. Ada betul ya, annahu la ilaha illa ana fa'budun. Fa'buduni. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ditakdirkan fa'buduni. Terjemahannya, tiada kami utus seorang rasul sebelum engkau, melainkan kami wahyukan kepadanya bahawa sesungguhnya tidak ada Tuhan kecuali aku, maka sembahlah, maka ya sembah, oleh sebab itu sembahlah aku sahaja. Jadi kalau kita menyembah Allah kemudian menyembah yang lain, maka kita sudah menyekutukannya. Cara menyembah ni banyak. Bukan sujud, rukuk yang dikatakan sembahyang sahaja. Ibadah tu bererti menyembah Allah. Bila kita beribadah kepada Allah, kita menyembah Allah. Dan saya katakan tadi, kita dijadikan oleh Allah SWT untuk beribadah, bukan untuk menyembah sahaja. Sebab kalau kita katakan, antum ni, anda sekalian datang ke sini untuk nak sembah ke ibadah, untuk ibadah, bukan untuk sembah. Saya tak suruh sembah saya. Jadi kita dijadikan untuk beribadah. Dengan ibadah kita menyembah. Dengan ibadah, melalui ibadah kita menyembah. Siapa kita sembah? Allah. Maka jangan sekutukan. Allah mengatakan, hendaklah tawakal kepada dia. Bila kita tawakal kepada dia, kita taat. Kerana arti sembah di antaranya taat. Arti sembah di antaranya taat. Jadi kalau kita taat kepada Allah, kita menyembah dia. Allah suruh kita apa? Tawakal kepadanya. Misalan, saya buat contoh. Tapi kadang-kadang kita syirikkan tawakal kita. Bagaimana cara syirikkan? Allah mengatakan, wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Dan ayat tawakal ni banyak. Saya buat contoh. Allah mengatakan, hanya kepada Allah orang beriman bertawakal. Apa arti tawakal? Mewakilkan Allah, penolong kita. Sebab Allah yang berkuasa atas segala-galanya, dia penentu. Tetapi ada manusia, dia bukan tawakal kepada Allah sahaja, dia juga bertawakal kepada makhluk yang macam-macam bentuknya. Di antaranya tangkal misalnya. Ada juga bertawakal dengan majikan, seolah-olah yang dapatkan rezeki ni, yang beri rezeki majikan dia, takut semacam. Sehingga benda haram disuruh buat, dibuat. Dan saya katakan tadi, manusia kalau menyayangi dirinya, dia jangan putuskan hubungannya dengan Allah. Yang menjadikan kita tidak putus hubungan dengan Allah adalah tauhid. Makanya tawakal ini diucapkan setiap hari. Sebab kita keluar masuk rumah. Bila keluar rumah, doa yang Rasulullah SAW ajarkan dalam hadis Bukhari,
keluar saja, langkah keluar, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Syaitan berkata antara satu dengan lain, bagaimana kita boleh mengganggu dia sedangkan dia sudah meruqyah dirinya. Nak masuk rumah, kata Rasulullah SAW, sebelum masuk rumah kita berzikir. Apa zikirnya? Assalamualaikum, paling kurang, ataupun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada mengatakan, Ustaz, rumah saya kosong. Quran mengatakan, Nabi mengatakan, rumah kita kosong, kita beri salam pada diri kita sendiri. Tapi jangan pakai salam bid'ah yang pernah diajarkan oleh seorang ustaz di mana, di TV. Kalau kita katakan Assalamualaikum, boleh disambung Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetapi ada ustaz mengatakan, kalau rumah kutub Assalamualaikum wa ala ibadillahi salihin, ini bid'ah ya ikhwan. Kemudian setelah masuk kita baca bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wala haula wala quwata illa billah. Syaitan yang ada di rumah antum semua lari. Dan kalau anda makan tak baca bismillah, dia datang sebelah. Maka Rasulullah SAW mengatakan baca bismillah. Maka syaitan mengatakan, bagaimana aku nak bermalam di rumahnya, dan bagaimana aku nak makan malam di rumahnya. Dia akan keluar. Lihat. Jadi tak payahlah taruh dalam rumah macam-macam tangkal supaya syaitan jangan masuk. Ya, kalau taruh tangkal, syaitan tak payah masuk lagi. Kenapa? Sudah syirik. Sudah syirik, habis kerja dia. Ingat dalam hadis, setiap syaitan kena menghadap iblis. Iblis suruh dia buat dua kerja. Satu kerja, syirikkan manusia. Kedua, kalau berkahwin, cerai-berai. Itu saja. Dari dulu sampai sekarang. Dari dulu sampai sekarang. Memang manusia kalau dah bercerai-berai, bercerai dengan isteri, saya ni ingatkan dia walaupun keluar tajuk, tapi masih dalam akidah. Sebelum bercerai bergaduh, biasanya pergi dukun. Sama ada nak jadikan suami itu benci terus supaya ditinggalkan, ataupun cinta setengah mati supaya jangan ditinggalkan. Antara satulah. Apa hukum pergi dukun? Syirik. Syirik hukumnya. Minta dalilnya, kami bawa dalil. Berapa dalil tak? Paling-paling hadis Muslim, man ata arrafan fasa'ala anhu an syai' fasadaq faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siapa pergi dukun, pawang, bomoh, apa lagi? Selain bomoh, dukun, apa namanya lagi? Yang macam-macam ni namanya. Dia bertanya kepada dukun, pawang, bomoh ni. Dia percaya. Apa dikatakan? Dia sudah kafir. Dia sudah kafir terhadap apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Kafir. Sebab Quran mengatakan fala takfur. Kamu jangan kafir. Kenapa? Di antaranya main dukun, main pawang, main bomoh. Tapi pergi juga. Tengok syaitan. Supaya suami itu sayang dengan dia. Saya ada satu buku, 3 buku saya tulis, diseminarkan di Singapura. Di antaranya, selamatkan rumah tangga anda melalui titian sunnah. Cuba lihat bagaimana merawat rumah tangga. Tak payah pergi dukun. Dan kalau ada bercerai-berai, pasti dia akan benci isterinya. Dia ajak satu keluarga benci. Sedangkan Islam mengatakan, innamal mu'minuna ikhwah, orang Islam bersaudara. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Seseorang tu bila mengatakan beriman, wajib mencintai saudaranya dalam Islam sebagaimana mencintai dirinya sendiri. Bila kita ceraikan isteri, misalan, mudah-mudahan tak berlaku kepada kita, kerana tak sesuai, Nabi Muhammad pun menceraikan isterinya kerana tak sesuai. Jangan diseksa dia, jangan seksa diri kita. Dah sesuai, dah lah. Tapi tidak boleh dimusuhi kerana Allah mengatakan dalam Al-Quran dan surah Al-Baqarah, at-talaqu marratan fa imsakun bima'ruf atau tasrihun bi ihsan. Lihat, talak itu 2 kali. Yang ketiga, sama ada kita lepaskan, dipegang baik, atau dilepaskan dengan ihsan. Apa itu ihsan? Kasih sayang. Terutama kalau ada cerai, ada anak, nanti dia ajak anaknya oleh suami, oleh bapa, benci kepada mak. Mak pula ajar benci kepada bapa.
macam mana anak tu nak jadi anak yang soleh, macam mana anak tu nak masuk syurga kalau ini yang diajar. Sedangkan ridallah ridal walidain, kita ajar anak kita supaya mencintai maknya, hormat kepada maknya. Tidak masuk syurga orang yang tidak menghormati kedua mak bapaknya. Nanti kita ada daurah di sini, kewajipan mukmin, kewajipan pemimpinan terbaik. Di situ kita ada penjelasan tentang wajibnya menghormati mak bapak. Bawa anak-anak, datanglah ke sini, saya bawa Quran hadis di dalamnya. Anak kita akan takut kalau diancam dengan Quran hadis. Tapi pakar-pakar psikologi mengatakan begitu, itu semua cakap kosong. Tapi kalau Quran, Allah mencipta kita, Allah mengatur kita. Ikut peraturan yang Allah sudah atur, kita akan selamat dunia akhirat. Jadi ikhwan, kerja setan dua: satu supaya kita syirik, dan kedua supaya cerai berai. Sebab biasanya manusia kalau tak ada iman, nak cerai berai ni biasanya main dukun. Paling-paling pun dia maki isterinya atau suaminya. Sedangkan di dalam Islam, sibabul musli fusuk wa qitaluhu kufrun. Maki hamon orang Islam itu fasik, dosa besar. Membunuhnya kufur. Lihat, kita tak boleh maki antara satu dengan lain. Ya, tidak boleh sama sekali. Okey, kita teruskan. Tajuknya tadi, setiap Nabi dan setiap Rasul diutus untuk mentauhidkan manusia, ummah, mentauhidkan Allah, yakni jauhkan syirik. Antaranya ayat, banyak ayatnya, tapi saya tak ambil semualah sebab buku ni benda tebal. Kalau dia ambil ayat lebih tebal, tapi memadai apa yang ada, insya-Allah. Yang mana di antara ayat Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-A'raf 59, laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh inni akhafu alaikum azab. Disebut azab. Apa tu azab? Siksa. Yaumin azim, yakni hari kiamat nanti. Yaumin azim, yaumin syiddah. Maksudnya, sesungguhnya kami telah mengutus Nuh, Nabi yang pertama, Rasul yang pertama, kepada kaumnya, lalu berkata, wahai kaumku, sembahlah Allah. Lihat seruan pertama, sembahlah Allah. Sekali-kali tidak ada Tuhan bagimu, yang wajib disembah selain Dia. Aku takut akan ditimpakan ke atas kamu azab di hari yang tersangat azabnya. Apa dia? Yaumul Qiyamah. Ikhwan ya, manusia yang dah putus akidahnya dengan Allah, Allah akan azab dua kali. Sanu'adzibuhum marratain. Orang yang putus hubungan dengan Allah, yang dikatakan hablu minallah, kita sentiasa menguatkan akidah, artinya ikatan yang kuat. Apa arti akidah ikatan yang kuat? Ini akidah tauhid. Putus saja, dia akan diazab dua kali. Azab yang terlalu terasa bila dia mati. Sebab Quran mengatakan, bila mati dia akan yakin. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Sembah Tuhanmu, ibadah sampai kamu yakin, sampai kamu mati. Sebab bila mati namanya yakin, pada masa itu baru yakin. Yakin seyakin-yakinnya. Jadi kalau dia sudah putus hubungan dengan Allah, yakni syirik, pada masa itulah baru terasa. Bagaimana kalau orang mahkamah dah mengatakan engkau akan digantung? Macam mana? Sebab bila orang mati, kalau dalam keadaan syirik, Allah perlihatkan nerakanya. Menakutkan kan? Jadi mati saja di alam kubur, di alam barzah dia tersiksa. Makanya kita kalau sembahyang nanti, sebelum beri salam, dalam hadis Bukhari, kita diminta supaya minta perlindungan 4 perkara. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabr. Ya Allah, lindungi aku daripada azab kubur. Wa a'udzubika min ghalabati dain wa kahri rijal. Ya Allah, lindungi aku daripada tekanan hutang dan dibuli oleh manusia. Bila banyak hutang kena buli antum. Wa fitnatil masih ad-dajjal. Ya Allah, lindungi aku daripada fitnah al-masih ad-dajjal. Dajjal ini, dia akan bawa syurga dan neraka, kata Nabi. Syurganya neraka bagi kita, dan nerakanya syurga. Dia bawa magic-magic
yang dikatakan orang sekarang keramat-keramat yang luar biasa. Makanya kalau kita selamat akidah sekarang, kita tak akan dapat fitnah Dajjal. Bayangkanlah. Minta maaf ya, jangan tujukan kepada siapa-siapa. Kadang-kadang orang yang kita galau, yang kita terlalu fanatik, kita akan jadi syirik bila orang tu dah nak mati dan orang tu mati. Misalan, oh orang tu hebat, ya, hidupnya begitu begini, bila mati ada tanda-tanda itu dan ini, maka bila mati disembah. Kenapa? Sebelum mati ada magic-magic. Betul kan? Tetapi Dajjal datang bawa magic langsung. Di Indonesia 3 tahun lalu ada seorang budak 8 tahun, dia ada batu, air kosong masukkan batu, orang tu balik sembuh. Sampai budak tu pingsan. Sebab apa? Dia tak tidur. Beribu orang datang, hanya punya batu yang ajaib boleh menyembuhkan penyakit. Tetapi besok Dajjal bawa apa? Dia tanya, di mana kubur mak kau? Ni kubur mak aku. Dia suruh bangun. Magic ke ni? Pohon ni tidak berbuah, baca dalam hadis. Disuruh berbuah langsung. Tanah yang gersang tak hujan, suruh turunkan hujan. Orang bawa batu, minta jadikan emas, pegang jadi emas. Magic kan? Tapi bagi kita yang beriman, tak akan kena fitnah Dajjal. Jadi sekarang kita, kalau dah terkena fitnah benda-benda kecil, besok lagi besar, lagi kena fitnah. Ada orang mengatakan, hebatnya di langit tu ada kalimah Allah, la ilaha illallah. Dalam Al-Quran dah 1400 tahun turun, kamu tak beriman dengan kalimah Allah. Tunggu kalimah Allah ada di mana? Di Mesir katanya. Di Mesir ke Turki, dipotongnya kayu, dalamnya ada kalimah Allah. Kat langit kalimah Allah. Kenapa kita nak beriman tunggu benda tu datang? Sedangkan Quran dah datang 1400 atau 1400 tahun lebih dulu. Jadi kalau nak beriman, jangan tunggu benda tu. Itu fitnah-fitnah yang besok Dajjal bawa lebih hebat. Jadi beriman sekarang Quran hadis ya ikhwan. Okey, kita teruskan dulu. Begitu juga Nabi Allah Ad. Wa ila 'adin akhahum Hud. Qala ya qaumi i'budullah ma lakum min ilahin ghairuh afala tattaqun. Disebut di sini, dan kami telah mengutus kepada kaum Ad, saudara mereka Hud. Ia berkata, hai kaumku, sembahlah Allah. Ada yang lain? Sembahlah Allah, sekali-kali tidak ada ilah, yakni Tuhan, bagimu selainnya. Maka mengapa kamu tidak bertakwa kepadanya? Tidak bertakwa, kerana takwa saya katakan adalah tidak akan bertakwa kecuali orang beriman. Tidak ada istilah iman bagi seorang kecuali dia ada akidah, yakni akidah sahihah. Okey, kita teruskan dulu. Mudah-mudahan bab ni dapat kita selesaikan. Begitu juga di halaman 200. Wa ila Thamud akhahum Salih. Jadi ini semua adalah para nabi dan para rasul yang disebut dalam semua ayat ni. Apa tugas mereka para nabi dan para rasul? Mengajak kepada tauhid. Begitu juga da'i. Makanya ikhwan, yang wajib kamu pelajari dulu, yang wajib kita pelajari dulu akidah. Akidahlah menyatukan manusia. Komunis disatukan dengan apa? Dengan akidah komunisme. Kapitalis disatukan dengan akidah kapitalisme. Dan Islam disatukan dengan akidah Islamiyah yang ditauhid. Jadi kalau kita mengajak manusia kepada akidah tauhid dulu. Kalau mengajak kepada fake, bergaduh dia. Sebab fake dari dulu, fake masalah furuk, cabang. Masalah ranting dan cabang yang boleh khilaf. Tetapi dalam akidah tak boleh khilaf. Kalau khilaf dalam akidah, satu beriman, satu kafir. Satu muwahhid, mentauhidkan Allah, satu syirik. Tetapi kalau bab, dikatakan bab ibadah, Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, sampai sekarang tak ada seorang pakar untuk menyelesaikan perselisihan mereka.
sampai kiamat akan wujud. Seperti mazhab Syafi'i mengatakan dah berwuduk pegang perempuan batal, tapi mazhab yang lain mengatakan tidak batal. Mana satu anda nak ikut? Ya, jangan salahkan yang batal, jangan salahkan yang tidak batal. Mereka punya hujah. Dalam bab ni boleh kompromi. Akidah boleh, akidah tidak boleh. Qul huwallahu ahad, katakanlah Allah tu satu. Nak bincang lagi? Satunya macam mana? Allahus samad, Allah tak meminta. Boleh tempat lain kita minta? Di alam ghaib saya katakan berkali-kali, Allah di alam ghaib sesuai dengan alamnya. Malaikat di alam ghaib, roh orang mati di alam ghaib, jin di alam ghaib. Kalau kita seru selain Allah SWT, maka syiriklah dia. Kenapa? Allah mengatakan wala tad'u ma'allahi ilahan akharah, jangan kamu seru bersama Allah seruan-seruan yang lain. Yang ini di alam ghaib. Kalau kita minta pertolongan, minta kepada Allah, Allahus samad. Yang lain jangan. Jangan seru malaikat, ya. Jangan seru jin yang diistilahkan dia datuk, yang nenek. Ada orang nak masuk hutan, apa dia minta? Numpang-numpang. Ya datuk, yang nenek numpang lalu, betul? Dulu saya masa di Singapura ikut Boy Scout kan. Saya masuk Scout. Rata-rata kalau kita buat camping di dalam hutan, kalau Mak Saleh yang bawa kita, dibawa apa penghidup api tu, kabai ya. Yang bila apa, tapi orang Melayu bawa garam, nanti ditabur. Ya datuk, ya nenek numpang-numpang, ditabur garam tu. Numpang apa? Numpang jangan diganggu, sebab katanya ada penunggu. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala mutuskan Nabi, diajar kita zikir-zikir berlindung daripada yang katakan penunggu ke, setan ke apa. Itulah banyak sangat. Banyak sangat. Tetapi satu pun kita tak hafal. Kenapa? Kita malas duduk dalam majlis seperti ini. Kedua, mungkin kita malas membaca. Apa doa-doanya di antaranya? Takkan saya nak suap semua ya? Nanti penghujung tanyalah, insyaAllah saya bagi satu persatu insyaAllah. Okey, di dalam ayat yang ada di halaman 20 dan 200 dan 201, ini menceritakan tugas para nabi dan para rasul, dan pengganti para nabi dan para rasul adalah kita sebagai da'i. Pertama sekali, ajaklah manusia kepada mentauhidkan Allah. Dan ini tidak boleh putus. Sebagaimana Rasulullah SAW mengajak kepada akidah tauhid sejak di Mekah dan sampai ke Madinah, sampai dia wafat. Jadi mengajak kepada akidah, jangan katakan oh aku dah pandai akidah, tak belajar akidah lagi. Jangan. Saya katakan bahawa syaitan bekerja keras, dan syaitan yang kedua terbanyak dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala setelah malaikat. Dalam diri manusia tak tahu berapa syaitan yang mengelilinginya. Apa tugas syaitan? Dua saja. Pertama, jadikan kita syirik. Kedua, kalau dah kahwin cerai-berai. Dan pintu-pintu kesyirikan ni cuma Allah yang tahu dan Rasulnya yang tahu. Seperti saya katakan tadi, begitu simple jadi syirik orang-orang yang dikatakan orang beriman. Ya, sedang makan, sedang minum, orang yang datang tu langkah kanan. Kalau sedang berbual-bual, saya contohkan saudara Rosman tadi, kita berbual-bual cerita pasal Rosman. Tiba-tiba Rosman datang, apa katanya? Panjang umur, betul kan? Ikhwan, ini syirik tau. Sebab yang memanjangkan umur siapa? Allah. Bukan perbuatan kita dan kejadian, tak. Ini dia katakan makhluk. Banyak lagi di rumah, cek dulu. Jadi insyaAllah ada satu buku kecil saya nak ulang cetak, dan berbukunya Rumah yang Tidak Dimasuki Syaitan. Di antara sebab kenapa syaitan masuk ke rumah kita, dibuatnya rumah kita markas, kerana di dalamnya banyak benda-benda yang membawa kepada kesyirikan. Banyak di rumah. Saya pernah pergi satu rumah orang Islam ni, dia ada masalah banyak. Saya datang, di atas pintu, tahu tak buah kelo? Sayur kelo tahu ya? Orang tua tahulah, orang muda dah tak tahu dah. Lagipun tak nak pergi pasar mungkin. Dan kat pasar dah tak jual benda-benda tu. Semua benda-benda yang dibuat macam ni di atas tu dah kering. Saya tanya kenapa taruh daun kelo? Supaya hantu jangan masuk. Hantu tu setan, ada yang lain. Setan tak payah masuk lah, kau dah syirik.
Saya katakan tuduhkan, ini sejak bapak saya dulu simpan. Tengok manusia kalau buat syirik, dia beralasan dengan bapak dia. Quran menceritakan kan? Nanti kita tengok dalam surah yang begitu banyak. Mereka beralasan, bapak aku buat. Sekarang kita bertanya, sebagaimana Allah bertanya, apakah kalau bapak engkau bodoh, engkau nak ikut jadi bodoh seperti dia? Boleh gunakan kalimah bodoh? Jahil. Allah mengatakan seperti itu. Jadi kesyirikan yang ada di sekeliling kita, kita tidak akan kenal kecuali dikenalkan oleh Allah melalui Al-Quran. Dzalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Itulah kitab keseluruhannya, termasuk sunnah, yakni hadis Rasulullah SAW yang sahih. Kitab yang tak boleh ragu. Kita tak boleh ragu. Untuk apa? Untuk bertunjuk bagi orang yang ingin menjadi takwa. Saya katakan Islam, semua orang menjadi orang Islam. Iman itu pintu untuk jadi takwa. Iman dulu baru jadi orang bertakwa. Maka Allah menyuruh orang-orang yang bertakwa, orang-orang beriman yang bertakwa. Ittaqullah, perintah dari Allah, perintah dari Rasul, menjadi supaya kita menjadi orang yang takwa itu terlalu banyak dalam Al-Quran. Jadi jalannya ilmu. Sekali lagi saya ingatkan, jangan putuskan hubungan kita dengan Allah walaupun sedetik dengan cara mengekalkan tauhid. Jadi tauhid menjadikan kita beribadah yang Allah saja tahu dalam hati, ia ini namanya akidah. Dan bila putus akidah dengan syirik, maka putus hubungan kita dengan Allah. Dan orang yang mati dalam keadaan syirik, saya baca ayatnya 2 kali terdapat Al-Quran, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah tidak akan mengampunkan dosa syirik, tapi akan mengampunkan selain daripada kesyirikan bagi siapa yang dikehendaki. Kerana sekali lagi saya katakan, kita dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk mengibadahi Dia. Apa ibadah? Pokoknya adalah akidah. Yang mana Allah mengatakan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali semata-mata untuk mengibadahi aku. Yakni liya'buduni, ditakdirkan liya'buduni hanya menyembah aku, tidak melakukan kesyirikan. Jadi ku anfusakum wa ahlikum narah. Selamatkan diri kamu dan keluarga kamu daripada terjerumus ke dalam neraka, kerana puncanya adalah syirik. Puncanya apa dia? Syirik. Jadi kalau kita lihat ayat-ayat di dalam Al-Quran ni, termasuk hadis, tidak ada seorang Nabi dan Rasul diutus kecuali untuk mengajak pertama sekali menyelamatkan akidah manusia. Kerana penentu seorang masuk surga dan neraka kerana akidahnya. Kalau akidahnya syirik, Allah tidak akan selamatkan dia. Dan orang yang syirik Al-Quran diceritakan dia kekal di dalam neraka buat selama-lamanya. Ya, jadi ayat-ayat yang tidak saya baca, boleh antum baca kemudian nanti. Dan kalau ada persoalan daripada ayat yang saya tidak baca ni, boleh tanyakan di kuliah-kuliah akan datang. Sebab kita ada subjek yang kedua. Siapa ada bawa buku tahlilan, kita buka buku tahlilan. Sebelum tu saya nak jawab berapa soalan yang ada. Ya. Boleh seorang bantu saya membaca? Orang muda. Siapa boleh bantu saya? Siapa agaknya? Boleh baca? Okey. Tapi kena berdiri ya. Berdiri bukan nak didenda. Berdiri supaya baca. Duduk sini. Kalau banyak ni saya tak tahu boleh baca semua atau tidak. Okey, saya jawab secara ringkas. Cuba dibaca. Nanti saya baca, kata orang pilih-pilih. Tak, saya tak pilih. Tak dapat jawab, siapa-siapa boleh jawab di sini. Salam Ustaz. Ya, waalaikumsalam. Ada berlaku kematian seorang tokoh, lalu pihak Jabatan Agama menyuruh melakukan solat jenazah gaib. Apakah ada dalil di atas perkara ini? Saya tak maksudkan mana-mana tokoh. Walaupun kejadian ada di sini secara umum. Yang paling sahih, tak ada solat gaib. Kalau dia sudah disolatkan. Kalau disolatkan. Contohnya Abu Bakar, Umar, Osman, Ali sebagai khalifah, pemerintahannya sampai ke mana? Sampai ke negeri China. Terutama dalam pemerintahan Umar, dah sampai ke negeri China rupanya. Tetapi bila diketahui oleh umat, Abu Bakar atau Umar atau Osman atau Ali wafat, tak seorang pun menyalatkan ghaib, kerana dia sudah disolatkan di Madinah.
Jadi solat gaib ni, kalau kita nak solatkan, orang tu tidak ditemui jasadnya. Misalnya kena makan rimau, hilang di sungai, tak dijumpa sampai bila-bila tak akan dijumpai, maka kita boleh solat gaib. Tetapi kalau sudah disolatkan, tidak ada solat gaib. Wallahu a'lam. Dan kalau kita lihat, Imam Syafi'i pun mengatakan seperti itu. Wallahu a'lam, kenapa yang bermazhab Syafi'i ini ada hukum yang baru. Wallahu a'lam. Ya, jadi tidak ada. Jadi kita jangan buat kerana kata Rasulullah SAW, sallu kama ra'aitumuni usalli, solatlah kamu sebagaimana kamu lihat aku solat. Jadi kalau disuruh ikut Rasulullah SAW solat apapun, jadi yang tidak dilakukan, maka kita jangan lakukan. Wallahu a'lam. Teruskan. Apabila salah seorang menteri menyeru kepada pemboikotan produk, adakah kita perlu memenuhinya? Jika, apakah dalil bagi pemboikotan? Bolehkah Ustaz terangkan contoh perbuatan sukhriyah? Iya. Pemboikotan ini kalau diperintahkan oleh pemerintah, bukan individu tertentu, pemerintah, maka kita wajib mengikutinya, mentaatinya. Kerana Quran mengatakan atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum. Ini perintah Allah langsung. Ta'ala Allah, ta'ala Rasul dan pemerintah. Begitu juga kita tidak dianggap sebagai orang Islam kalau tak taat pemerintah. Ada satu hadis daripada Ibn Hibban, disahihkan oleh Syekh kita Al-Albani rahimahullah. Dengar elok-elok hadis ni. La islama illa bi jama'ah, la jama'ata illa bitta'ah. Tidak ada Islam kecuali dengan jamaah. La jama'ah illa bi imarah. Tidak ada jamaah kecuali berjamaah dengan pemimpin. La imarata illa bitta'ah. Tidak ada pemimpin kecuali taati. Jadi banyak lagi. Saya ada satu buku, Sikap Ahli Sunnah wal Jamaah terhadap pemimpin. Baca buku tu. Buku tu hampir tidak ada perkataan saya. Saya bawa perkataan Allah, yakni firman Allah, kemudian hadis-hadis sahih, dan saya bawa perkataan ulama penuh, tebal bukunya. Bacalah, kerana buku itu mengajar kita bagaimana sikap Ahli Sunnah wal Jamaah terhadap pemerintah. Jadi kalau itu daripada pemerintah, maka kita kena ikut. Satu lagi, saya dengar ada satu yang perlu dibaikot adalah orang kafir, kerana orang kafir itu tak mau menurunkan harga barang. Katanya, kalau ini benar, dalam buku Iqna, tapi kalau ini dirakam, kalau saya tersilap, minta dibetulkan. Imam Ahmad mengatakan, lihat, ini bukan perkauman. Orang Islam meniaga, orang kafir meniaga, menjual benda yang sama. Menjual benda yang sama. Kalau kita beli jualan orang kafir, kita berdosa. Kalau kita beli barangan orang Islam, maka kita berpahala. Kenapa? Konsepnya wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal udwan. Bertolong-tolonglah atas kebaikan dan takwa, dan jangan bertolong-tolongan atas dosa dan permusuhan. Jadi perniagaan kata Rasulullah SAW, 99% keberkatan dalam perniagaan. Maka kita diwajibkan beli barang orang Islam. Tak kira lah apa bangsa orang Islam tu, Cina ke, Melayu ke, India ke, Mak Saleh ke. Kalau di situ ada orang kafir, kita bukan boikot kerana kita membantu orang Islam ada keluarkan zakat. Siapa yang dapat? Lihat, orang kafir tak ada zakat. Kadang-kadang cukai pun mereka lari. GST pun jadi pergaduhan, belum dilaksanakan. Takutnya mereka duitnya diambil. Tapi orang Islam, jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Orang Islam itu disuruh jihad dengan dirinya dan duitnya. Duitnya dulu. Jadi jihad fisabilillah. Jadi menyelamatkan ekonomi orang Islam satu daripada jihad. Negeri ini adalah negeri Islam. Selamatkan. Jangan dikucar-kacirkan. InsyaAllah kalau nak cerita benda ni panjang, cukup tu soalan yang seterusnya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa artinya iblis dan syaitan? Iblis tu asal namanya Azazil. Iblis asal namanya Azazil. Ceritanya panjang. Azazil ni, dia taatnya kepada Allah seperti malaikat, sehingga disangka iblis ni, Azazil ni tergolong daripada malaikat. Tak. Tetapi bila Adam dicipta, mulalah dia jadi syaitan. Syaitan ni dalam bahasa Arab, syaitana ba'uda la'ana.
Atau syatana, la'ana, ba'uda. Sinonim dia syatana, syaitan. Ba'uda, jauh. La'ana, kerana dijauhkan daripada syurga dan petunjuk. Oleh kerana ada 3, yang atas sekali namanya iblis. Ya, di bawah iblis, subhanallah. Yang ketiga baru syaitan. Subhanallah. Ifrit. Di atas iblis, kedua ifrit, ketiga syaitan. Begitulah pangkatnya, kedudukannya. Yang paling tinggi ketuanya namanya iblis. Yang kedua ifrit. Yang ketiga baru namanya syaitan. Jadi mereka itu sama, dibuat daripada. Sebab bila disuruh sujud kepada Adam, dia tak mau sujud. Kenapa? Khalaqtani minan nar wa khalaqtahu min turab. Dia katakan, macam mana aku nak sujud kepada Adam? Aku dicipta daripada api, dibuat daripada tanah. Dia rasa hina tanah, sebab hari-hari kita pijak tanah. Itu takburnya syaitan. Maka Allah laknat dia, dijadikan dia sebagai iblis, ketua syaitan, kerana dia akan membawa syaitan-syaitan, sama ada jenis jin dan manusia, ke neraka. Yang bawa mereka lah ni, ya, jenis jin, yang dikatakan jin kafir, yang dikatakan syaitan. Wallahu a'lam. Teruskan. Ada jalan Islam atau kafir ke? Ada jalan Islam dan ada jalan kafir. Allah mengatakan wahadainahun najdain, betul kan? Allah mengatakan wahadainahun najdain. Aku beri kamu semua 2 jalan. Satu jalan kekafiran dan satu jalan kepada Islam. Apa dia? Din. Oh, jin. Ya. Oh, 14-an. Jin Islam ada, jin kafir ada. Jin Islam sama seperti kita, ada yang bid'ah, ada yang khurafat. Sama, ada yang sunnah, ada yang salafi. Itu jin. Sebab Quran mengatakan, ya, yang dijadikan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk menyembah aku. Bermakna ada jin Islam. Di dalam Al-Quran ada surah jin. Yang mana surah jin ni di antaranya menceritakan bagaimana Rasulullah SAW berdakwah kepada jin. Pada satu masa Rasulullah SAW keluar waktu malam, tengah-tengah malam. Ali nampak dia keluar, maka Ali nak jaga macam escort, tapi Rasulullah SAW tak tahu. Lama-lama Rasulullah SAW perasan, dia katakan, ta'al huna ya Ali, datang sini ya Ali. Maka dibawa ke satu tempat yang begitu luas. Maka Ali dudukkan, ya Ali, engkau duduk sini, apa jadi jangan keluar. Maka Rasulullah SAW buat garisan bulat. Tiba-tiba setelah Rasulullah SAW dah buat garisan bulat, Ali mendengar suara tapak yang sangat menakutkan, begitu ramai. Dia tujuan tadi follow Rasulullah SAW untuk menyelamatkan Rasulullah SAW. Dia nak keluar, tetapi pesan Rasulullah SAW, lihat, mereka para sahabat taat kepada Rasulullah SAW, huruf-huruf, kalimah-kalimah. Dia ingat Rasulullah SAW, jangan keluar. Maka dia tak keluar. Maka dia dengar Rasulullah SAW menyampaikan apa dia? Dakwah kepada jin. Dia tak nampak, tapi Rasulullah SAW nampak. Ini kelebihan Rasulullah SAW. Setelah Rasulullah SAW menyampaikan dakwah kepada jin, maka ditarik tangan Ali. Ali pun bercerita. Kata Rasulullah SAW, kalau engkau keluar tadi, engkau mati kena bijak. Begitu ramai yang datang. Bermakna yang datang kepada Rasulullah SAW berduyun-duyun. Jadi di sini ada surah jin. Jin ada, tapi kita tak nampak. Yang boleh nampak adalah Rasulullah SAW. Jadi jangan ngada-ngada kita katakan, oh saya da'i bukan kepada manusia saja, da'i kepada jin. Penipu bohong, pembohong. Kita tak akan nampak jin kecuali dibuka oleh Allah SWT sebentar hijab kita. Bagaimana nak berdakwah kepada jin? Tak payah. Penipu kalau mengatakan saya berdakwah pada jin. Dan ini berlaku di Johor. Seorang tu minta tugas sebagai kadi, tak dapat. Sekali dia datang kuliah lambat. Kata anak muridnya, ustaz saya mengatakan tadi dia lambat kerana nikahkan jin. Saya katakan pembohong besar ni. Bila jin lantik engkau sebagai kadi? Jangan percaya. Kita tak akan berurusan dengan jin, ya, kecuali benda-benda yang boleh membawa kesyirikan. Teruskan. Ada jin Islam, ya, insyaAllah. Kadang-kadang kita tak sengaja mengeluarkan kata-kata syirik. Contoh, jika bukan kerana CCTV ini, rumah tidak dimasuki pencuri tanpa niat syirik, adakah juga hukum? Tetap syirik. Orang kafir tak pernah niat nak jadi kafir, tapi dia jadi kafir. Pernah niat? Orang dah jadi syirik, niat tak niat, Allah dah turunkan Quran, dah turunkan hadis. Kenapa tak mau belajar? Dan orang tak mau belajar, ni seksanya 2 kali.
Di dunia kena seksa, akhirat juga 2 kali. Hari kematian, kubur, kemudian bila dimasukkan ke neraka. Sebab Allah mengatakan waman a'rada an dzikri fa innahu ma'isyatan dhanka. Siapa yang meninggalkan ilmu di zikir, maka akan ditimpakan hidup yang sempit. Saya sudah bacakan ayat ni dan kita boleh lihat dalam daurah nanti. Ayat ni saya akan bacakan keseluruhannya. Okey, teruskan. Kerana waktu ya. Bagaimana status orang itu jika percaya kepada ubat-ubatan atau doktor yang menyembuhkan penyakit? Adakah ini syirik? Jelaskan sikit Ustaz. Kita bila sakit, Allah mengatakan wa idza maridtu wa huwa yashfini. Jika aku sakit, kata para nabi, Allah lah menyembuhkan. Jadi yang menyembuhkan Allah, bukan obat. Tetapi tawassul, wasilah perantaraan obat. Seperti kita lapar, yang mengenyangkan Allah, tetapi nasi itu perantaraan. Begitu juga kita haus, yang menghilangkan haus Allah, tapi air perantaraan. Kalau kita yakin yang menghilangkan adalah air, yang mengenyangkan itu boleh bawa pada syirik. Ya. Jadi kita katakan obat itu perantara saja. Kerana ada orang yang doktornya sama, kliniknya sama, atau hospitalnya sama, satu mati satu hidup. Kenapa satu mati satu hidup? Doktornya sama, penyakitnya sama. Kerana yang menyembuhkan Allah. Betul kan? Kadang-kadang ya, saya jumpa sahabat di Singapura yang serius sakit isterinya, tapi yang mati suaminya. Suaminya yang jaga dia mati dulu. Ya, rupanya isterinya penyakit kecil manis, suaminya penyakit jantung. Jadi tak semestinya ya, doktornya doktor yang sama, tetapi suami mati dulu. Teruskan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh Ustaz ulas tentang wihdatul wujud yang diamalkan oleh setengah masyarakat kita? Wahdatul wujud, kesatuan wujud ataupun wahdah, atau dikatakan juga hululiyah. Ini kepercayaan yang terdapat dalam, pertama, akidah Asy'ariyah atau Asy'ariyah dalam akidah sifat 20. Ingat dia, ulama-ulama salaf kita, Imam Abu Hasan Asy'ari, Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, saya syorkan beli satu kitab akidah 4 mazhab ni. Mereka akidahnya uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat. Bukan sifat 20. Sifat 20 adalah akidah yang ditulis sebahagian oleh Imam Abu Hasan Asy'ari dan sebahagian ditulis oleh Imam Al-Maturidi. Tapi Imam Abu Hasan Asy'ari bertobat setelah umur 40 tahun, bertobat daripada akidah sifat 20 yang dikatakan buku putih, sudah terjemahan. Ya, dalam bahasa Arabnya bukunya Al-Ibana an Usulud Diyanah. Buku ini sudah diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu oleh Abdullah Al-Qari daripada Kelantan. Tetapi diharamkan buku tu. Kenapa diharamkan? Tak sesuai dengan akidah orang Malaysia. Baca dulu. Itu kan akidahnya Imam Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi dan Imam Abu Hasan Asy'ari setelah bertobat daripada akidah sifat 20. Tapi akidah ni kalau kita tulis sekarang diharamkan. Kenapa? Di sekolah-sekolah, di pusat-pusat pengajian manapun, akidah kita adalah akidah Asy'ari. Uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat. Mereka mengatakan ini 3 dalam 1, macam akidah Trinity dalam Kristian. Tak, itu syirik, kita akidah. Jadi uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat kita dah bincang di buku ni tempoh hari. Ya, teruskan satu lagi soalan kerana kita waktu tinggal sedikit. Teruskan. Saya telah berusaha untuk mengikuti sunnah Nabi dalam mencukur rambut anak tanpa ditambah kaifiatnya. Iya. Yang lain. Barakallahu fiik ya. Tetapi mentua saya tetap bertegas untuk melakukan majlis kesyukuran menyambut kelahiran bayi mengikut adat Melayu, dan disebabkan rambut anak saya sudah dicukur, mereka mengadakan kaifiat lain seperti berselawat sambil menyapu air zam-zam di kepala bayi asalnya cukur jambul. Apa perlu saya buat? Hadapi orang tua ni dengan sebaiknya. Dia kalau tahu takkan nak menentang. Kerana tak ada ilmu dia menentang. Saya sebut tadi ada satu istilah di dalam syariat kita namanya awaid. Awaid menyembah adat. Kalau ikut Islam dinamakan, kalau hari raya namanya korban, kalau yang baru lahir akikah. Akikah. Akikah ni saya pun ada tulis bukunya. Siapa nak baca lihat. Disunnahkan hari ke-7 diakikahkan. Kalau laki-laki 2 kambing, kalau perempuan 1 kambing. Kalau tak mampu juga, laki-laki 1 kambing pun memadai. Hari ke-7 kemudian dicukur rambutnya pada hari ke-7. Kerana akikah itu asalnya mencukur rambut di hari ke-7.
Kata Rasulullah, fi yaumi sabi'ihi, di hari ketujuh. Malah dalam hadis Bukhari pun dapat. Adapun yang dibuat oleh orang Melayu, hari ke-40, 40 hari, itu daripada Hindu, 100% daripada Hindu. Dalam kitab Makhalidul Adyan ataupun kitab Religious Comparative yang ditulis oleh Profesor Dr. Ahmad Salabi, dikatakan cukur rambut 40 hari itu daripada Hindu. Bacalah sendiri, kau jambul. Kemudian dibuat syirik. Apa artinya? Dia bacanya berjanji. Dalam berjanji berbanyak kesyirikan. Dalam berjanji berbanyak syirik di dalamnya. Dibaca separuh rumah, dibacakan berjanji untuk potong jambul. Bila bayi itu diangkat ke Pak Imam yang baca berjanji itu, bila sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia bangun semua. Kenapa Nabi Muhammad datang? Ya, separuh dia taruh kursi kosong, separuh duduk depan pintu buat macam ni. Ini apa punya kerja? Lihat. Saya tanya, kenapa bisa ada kursi kosong? Nabi Muhammad datang duduk. Kalau bulan Maulid ni yang baca berjanji tak tahu berapa tepat. Kalau betul Nabi turun, nak turun ke mana ni? Sini berjanji, berapa tempat di Malaysia, di Singapura dan sebagainya. Dan bagi saya Nabi tak turun kerana Quran mengatakan wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Orang yang mati di barzah dan tidak akan dikeluarkan kecuali di hari kebangkitan, yaumul mahsyar. Kalau Quran mengatakan tidak keluar, kenapa kita katakan keluar? Dan kalau kita seru, ya Nabi salam alaik, ya Rasul, kalau disuruh, Allah mengatakan dalam Al-Quran, innaka la tusmi'ul mauta. Engkau yang Muhammad tidak boleh menjadikan orang mati itu mendengar, kerana orang mati diangkat ke barzah. Barzah tu lapisan ke mana tu? Kita dapat menembusi lapisan barzah kerana dia alam yang berbeza dengan alam kita. Jadi kalau Nabi mengatakan, Allah mengatakan kita tak boleh menjadikan orang mati itu mendengar, jadi tidak mendengar lah. Oh, katanya ustaz, kita pergi kubur beri salam. Bermakna kita beri salam kepada orang mati? Orang mati itu dengar? Tidak. Salam kita diangkat ke barzah sana oleh malaikat yang saya katakan paling banyak dicerita oleh Allah SWT adalah para malaikat. Okey, kalau di situlah orang mati, roh orang mati. Kalau satu orang dikeroyok oleh singa, 15-16 singa habis, di mana rohnya? Di perut singa mana? Saya nak tanya ni. Di barzah. Makanya bila orang mati, matanya terbeliak. Kata Nabi, kenapa? Dia tengok rohnya diangkat ke atas. Kita beriman dengan Quran dan hadis. Yang lain kita, itu khurafat takhayul. InsyaAllah, itu kita. Okey, bacakan sikit lagi. Bismillah. Apakah syirik sekiranya mempunyai ilmu yang mengamalkan ayat-ayat Al-Quran dan zikir sahih? Apabila kita mengamalkan, kita terhindar dari khianat. Contoh, pukul tidak kena pada pengamal. Sebelum mengambil ilmu perlu diijazahkan oleh guru dan kemudian baru berfungsi. Ini khurafat yang boleh bawa kepada syirik. Nabi Muhammad hafal Al-Quran. Para sahabat hafal Al-Quran. Pertama perang Riddah. Rasulullah SAW wafat, ada golongan tak mau bayar zakat, maka diperangi. Berapa yang hafal Quran wafat? Hafal Quran boleh mati, baca Al-Quran boleh kebal. Kalau tidak ditolong oleh syaitan, apa lagi? Ada orang Quran yang 30 juz kecil macam ni kat Mekah dijual, namanya haikal, dipakai untuk kebal. Orang yang hafal tak kebal, yang pakai boleh kebal. Ini perbuatan syaitan, ya ikhwan. Syaitan melindunginya. Saya ada satu ceramah, tiba-tiba sahabat kita masukkan seorang yang di Indonesia, kecil orangnya, tak pakai baju, ditembak dengan 120 peluru. Oh, dia main di tepis saja. Tiba-tiba orang tahu cincin dia tu, maka diusahakan ditembak. Dapat tembak cincinnya, dia kena tembak mati. Cincin akik tu kan banyak dijual tepi-tepi jalan. Kenapa kita pakai tak kebal? Kenapa dia pakai kebal? Dia pakai kebal kerana ada baiat dengan syaitan. Syaitan jaga dia. Jadi kalau kebal tadi, syaitan membantu. Nabi mana yang kebal? Quran mengatakan yaqtulunal anbiya bighairil haq. Orang Yahudi membunuh nabinya. Nabi itu kan utusan Allah, tak kebal. Orang yang paling kebal, yang paling takut mati, yang paling penakut. Ya kan? Baru dia takut dia. Makanya dia cari ilmu kebal supaya dia kebal. Paling penakut,
Paling bacul adalah yang pakai ilmu kebal. Itu bagi saya. Bagi anda saya tak tahulah. Okey, habiskan soalan. Kita ada setengah jam lagi insya-Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimanakah cara untuk membeli rumah secara Islam yang sebenar? Bagaimana dengan loan Islamik di bank? Adakah boleh? Saya tak yakin dengan loan Islamik dan sebagainya, itu nama saja. Polisinya sama. Cuma saya nasihatkan kepada semua yang ada, negeri kita negeri yang dasar politiknya demokrasi. Demokrasi tidak dapat dipisahkan dengan kapitalisme. Seperti jasad dan tubuh. Itulah kita di sekarang. Ini tanda akhir zaman. Tetapi kalau kita terpaksa berurusan dengan riba, tak ada jalan lain, itu ada satu kaedah rukhsah di dalam Al-Quran, sehingga Allah mengatakan famanitturra ghairu baghin wala 'adin fala ithma alaihi. Apabila kita terpaksa, tak ada jalan lain kecuali jalan tu, maka tak ada dosa bagi kamu. Kita terpaksa kan? Angkat tangan siapa beli rumah cash? Alhamdulillah saya beli cash. Tanya anak saya, kenapa tak dapat beli cash? Tak mampu. Bila kita dah ada anak bini, takkan nak sewa rumah. Anak bertambah, kalau boleh anak makin ramai. Bila makin ramai, anak makin ramai, perlu bilik laki-laki perempuan dipisahkan. Rumah makin besar. Sewanya bagaimana? Sewa makin naik. Tapi kalau kita beli, makin lama jadi kita punya. Jadi kalau terpaksa, tak ada. Okey, jangan beli rumah, beli kereta. Siapa beli cash? Saya sendiri tak boleh beli cash. Kita terpaksa. Cuma jangan halalkan riba tu. Sebab apa? La'anallahu akila riba wa mukilahu wa katibahu wa syahidai. Hadis sahih. Allah laknat orang yang makan riba, pemberi riba, penulis riba, saksi riba, semua laknat. Ya, teruskan. Bagaimana dengan duit EPF kita, Ustaz, yang ada unsur riba guna? Bolehkah kita guna bukan duit itu sebab kita berpensyen? Apakah kita terpaksa mengambilnya? Apakah kita terpaksa berurusan dengannya? Kalau terpaksa, kita katakan jangan halalkan saja. Jangan dihalalkan sahaja, insya-Allah. Begitu juga, tidak ada manusia di depan saya ini tidak berurusan dengan bank. Bank mana tak ada riba? Bank Islam sekalipun, istilah-istilah saja yang pusing sana pusing sini supaya bank itu dapat customer. Kalau tidak, bank macam mana nak hidup? Bank tak ada riba, mustahil hidup. Saya juga dulu di offer untuk ambil PhD bahagian ekonomi Islam, tapi pada masa itu ekonomi Islam tak popular. Saya balik nak kerja kat mana? Lebih baik saya ambil urusan dakwah. Saya akan sentiasa berdakwah di mana pun saya berada. Dan buku-buku di ekonomi saya dapat daripada bank Islam bawahnya berkotak-kotak. Jadi bila ada masa saya baca juga. Jadi tidak ada bank. Sebab bank pokoknya daripada 10 paling kurang federal bank yang ada di Amerika. Okey, 10 federal bank yang ada di Amerika siapa punya? Yahudi punya. Asalnya keluarga Rothschild daripada London. Dia penguasai bank dunia. Tak ada bank kecuali di bawah bank ni. Dia boleh naikkan duit kita, boleh turunkan bila-bila. Sekarang dia mainkan harga apa? Harga minyak. Ya, siapa tak ikut Yahudi, Jahannam dia kata dia. Sebab Yahudi nak bunuh kita melalui dua. Satu melalui ekonomi dan satu melalui politik. Perang politik kita dimainkan. Sebab Yahudi mengatakan, kalau kita mendekatkan diri kepada Allah melalui korban, hadiah korban, tapi Yahudi mendekatkan dirinya kepada Tuhannya melalui korban yang dikorban guem. Kita lembu, kambing dan sebagainya. Tapi Yahudi guem. Siapa guem? Selain bangsa Yahudi. Kita lah ni. Makin dekat dia kepada Tuhannya apabila bunuh sebanyak guem, sebanyak mungkin, maka kita selain Yahudi katakan guem. Jadi kalau kita katakan, ikhwan ya, jangan halalkan saja, betul kan? Anda makan prata pagi, kalau tak ada unsur riba, tak datang ke diri kita. Tepung daripada mana? Pakai kapal bayar pakai apa? Cash. Pakai bank. Betul kan? Bank mesti ada riba. Jadi sekarang ni, macam kita masuk satu bilik, dimasukkan asap, semua kena. Tak ada yang tak kena.
Tetapi kita katakan jangan halalkan. InsyaAllah jangan halalkan. Teruskan. Saya suami isteri mempunyai bilik kosong untuk disewakan di rumah saya. Bolehkah saya berbuat demikian, menyewakan pada lelaki atau perempuan Muslim bujang? Takut ikhtilat. Al-ikhtilatu haram. Nanti kamu tak ada isteri kamu dengan lelaki-lelaki bujang tu. Tidak berdua lelaki-lelaki dengan perempuan kecuali yang ketiga. Dah faham pun. Okey, teruskan soalan. Balik pada soalan tadi. Kalau kita nak berharga melalui iklan, okay, rumah satu expensive, tapi kalau kita beli 2-3, itu kita terlibat dengan riba investment. Okey, kita ingin selamatkan negeri kita daripada kufar umum, ya. Kalau kita tak rebut daripada sekarang, kufar akan ambil. Dia bila monopoli eksploitasi kita punya ekonomi, besok kita jadi hamba di negeri kita sendiri. Sebab manusia ni hamba dua, satu hamba Allah, satu hamba harta. Betul kan? Sehingga dikatakan menyembah harta. Ini ada istilahnya. Jadi untuk menyelamatkan anak-anak kita, kata Nabi, meninggalkan anak kaya lebih baik daripada meninggalkan anak miskin. Kerana kemiskinan boleh jadi kafir. Betul lah. Kerana miskin curi, riba, rasuah, mungkin bunuh orang. Sedangkan itu semua boleh bawa kepada kufur. Lama-lama jadi kafir. Jadi kita selamatkan akidah. Antaranya pemahaman kita terhadap Islam. Bila terpaksa, itu ada rukhsah. Tapi kalau boleh jangan main-main riba lah kan. Ya, mentang-mentang saya ada duit, ya, sahabat nak hutang, engkau boleh hutang aku 1,000, bayar 1,100 misalnya. Itu tak boleh lah. Ya, ataupun kita menggunakan riba dengan apa cara sekalipun yang dikatakan orang tak tahu bahawa itu riba. Tapi bila riba, la'anallahu akla riba. Riba ni asalnya, apa kata Yahudi kepada Rasulullah SAW? Al-bai'u mithlur riba. Ya Muhammad, jual beli itu riba lah, untung. Tapi turun ayat, ahallallahu bai'a wa harrama riba. Allah mengatakan dihalalkan jual beli dan diharamkan riba. Jadi banyak riba yang kita lakukan sekarang, kalau terpaksa itu ada rukhsah. Ya, tak tidak bila orang Melayu nak kaya ni. Teruskan. Macam PSP Ustaz, kita tahu yang dia tidak patuh syariah sepenuhnya. Iya. Jadi bagaimana Ustaz, atas dasar maslahah umat dia diharuskan? Banyak ya, terutama saham-saham yang kerajaan buka untuk kita, yang ada di Malaysia, untuk maslahat umat. Dia tak ada cara lain untuk menyelamatkannya kecuali melalui bank. Bank memberi syarat begitu-begini. Tak, tidak orang Melayu tak ada duit. Minta maaf kalau istilah orang Melayu saya gunakan, sebab Melayu itu Islam, Islam Melayu. Malaysia ni unik. Bila orang Islam tu Melayu, bila Melayu tu Islam. Sebab orang bila kahwin dengan orang Melayu, dia masuk Melayu dululah. Ya, kalau di negeri Arab, orang Kristian kalau masuk Islam tak dikatakan masuk Arab, sebab orang Arab tu dulu. Begitu juga di negeri Cina, masuk Islam tak masuk Cina. Tapi di Melayu, di negeri kita, jadi kerajaan dia tahu ekonomi bagi orang-orang Bumiputera, dikatakan orang Melayu ataupun saya istilahkan orang Islam, sangat lemah. Bagaimana membantunya? Cara lain tak ada. Kalau terpaksa jalan itu, maka kita selamatkan. Bukan kita nak beriba. Walaupun Albani mengatakan simpan duit di bank pun riba tak boleh. Kalau anta ada duit 1 juta, anta simpan di rumah, anta aman ke? Berjalan asyik tengok rumah aja, ataupun ingat rumah saja. Kalau kat handset dia ada gambar rumah, orang masuk dan sebagainya, dia akan selalu tengok ni, rumah masuk tak? Ada orang masuk tak? Bermakna anta 24 jam bukan ingat Allah, ingat apa? Subhanallah. Maka ad-dinu yusrun, agama itu mudah. Yassiru fala tu'asiru, permudahkan jangan dipersulitkan. Tapi jangan bermudah-mudah. Allah suruh kita ambil yang paling mudah, cara yang paling mudah. Kenapa kita nak susah-susah? Ikhwan, bab ekonomi kita boleh bincang nanti. Mungkin perbezaan saya dengan mereka jauh, sampai orang-orang ni mengatakan saya tak makan riba. Mustahil duduk di Malaysia tak makan riba. Engkau makan prata pagi-pagi pun terlibat dengan riba. Betul kan? Ini apa macam mana? Tapi caranya jangan halalkan saja, ya, kalau terpaksa. Okey, satu lagi soalan sebab kita ada subjek kedua. Teruskan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Setelah berlangsungnya seminar Nafahat Jalan Rabbi yang disampaikan oleh Asy-Syarif Abdul Nasir Al-Hazani Asy-Syazili, yang mengatakan beliau keturunan tabi'in
Di dalam sebenar itu dihalalkan Maulidul Rasul. Bila Nabi halalkan? Cerita Maulid Rasul ni tangguhkan. Saya ada satu buku tentang Maulid saja. Satu masa kita baca. Ya, okey, teruskan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan terdapat 70,000 orang yang masuk ke syurga tanpa dihisap dan diazab. Diambil daripada kitab Riyadus Solihin bab 7 jilid 1. Soalan, adakah hadis ini sahih? Jika ya, apakah syarat dan ciri-ciri golongan ini? Kata Nabi, 70,000 umat ini masuk syurga tanpa hisap dan azab. Dan setiap orang bawa 70,000. Bermakna berapa juta? Bukan exactly 70,000 tu. Ciri-cirinya, dia tak main ruqyah. Tahu ruqyah? Jampi-jampian. Ya. Kedua, tak main dukun-dukun ni. Dalam bab ini, dalam Tauhid Muhammad Abdul Wahab rahimahullah, cuba baca. Dan baca syarahnya yang tebal macam ni tentang hadis ni. Hadisnya hadis sahih, betul daripada Ibnu Abbas. Saya dah kuliahkan di berata tempat. Mungkin kalau buku ni habis, apa salahnya kita buka kitab tu, Tauhid Syekh Muhammad At-Tamimi. Buku tu paling baik sekali. Ya, diajarkan oleh bin Baz di Masjidil Haram di Mekah 30 tahun. 30 tahun. Yang datang profesor doktor penuh di kelas. Apa salahnya kita bacakan di sini? Okey, satu lagi, habiskan sekali ya. Assalamualaikum ya Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sepatutnya kita bersikap bila berdepan dengan komentar sinis orang bukan Islam yang menyentuh isu berkaitan agama Islam, seperti menegur mufti untuk melarang suami dari memukul isteri. 2. Cadangan memasukkan hukuman mati dan tidak beri kemanusiaan. 3. Membantah larangan menjual arak di rangkaian kedai sebar nikah. Apakah cukup sekadar membenci dalam hati dan menyerah kepada pemerintah untuk menanganinya sudah mencukupi? Gini, kita ada metodologi, uslub dalam bahasa Arab dalam menangani masalah ni. Yang boleh menangani orang alim saja. Kenapa? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Ajaklah ke jalan Tuhanmu. Terima kasih. Dengan hikmah Al-Quran. Macam mana kita nak membetulkan kalau tak hafal Al-Quran? Wal mau'izatil hasanah, dengan contoh yang baik, yakni hadis yang sahih. Bagaimana kita kalau tak ada ilmu Quran dan hadis kita nak berdakwah? Ketiga, wajadilhum billati ahsan, yakni berbincanglah dengan mereka dengan sebaiknya melalui 3: Quran, hadis dan fatwa-fatwa ulama muktabar. Quran pun kita tak tahu, hadis kita tak tahu, ulama pun kita tak kenal. Bagaimana kita nak menangani masalah ni? Sedangkan Allah mengatakan, ataupun Rasulullah SAW mengatakan, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Apabila kamu melihat kemungkaran, adalah ubah dengan tangan kamu, yakni dengan kemampuan kamu. Kalau tak mampu, macam mana nak ubah? Yang kedua, fa illam yastati' fa bilisanihi. Kalau kita tak mampu, tak ada kemampuan, bagaimana nak gunakan lisan kita nak menegur ni? Yang ketiga, fa bi qalbi wa dzalika adhaful iman. Yang ketiga, benci tapi iman lemah. Makanya disuruh kita belajar. Kalau semua kita ni tahu, kita boleh bangkit ramai-ramai dengan berhujah. Tapi bangkit dengan emosi, menyelesaikan masalah emosi tak boleh menyelesaikan masalah. Mengeruhkan lagi, mengecohkan lagi. Jadi ikhwan, perlunya berilmu dalam menangani apa sekalipun. Dan Allah mengatakan, ma farratna fil kitabi min syai'. Persoalan apapun dalam agama ni tidak ada tertinggal dalam Al-Quran. Jadi kalau tak ada tinggal, kita tak nampak kerana kita tak pelajari. Jadi pelajari, insya-Allah kita akan nampak ni semua. Dalam bab apa anda nak cerita dalam Al-Quran? Wa tammat kalimatu rabbik, kata Allah. Sudah tamat, semuanya ada. Jadi kalau kita tak nampak kerana kita masih jahil tentang Al-Quran dan hadis. Okey, kita ambil 10 minit tak jadi masalah. Apa dia, ada buku ni? Rosman tak bawa? Ya. Yeah. Buku apa yang anda bawa? Di mana Allah? Di mana Allah? Okey. Ni belum ada buku ni. Okey. Saya tadi pesan siapa yang hubungi Salman atau Faisal, beritahu kita buku yang ni. Okey. Tak apa yang tak bawa buku, kita ambil mana yang ada. Tajuknya yang pertama, benarkah Imam Syafi'i rahimahullah mengharamkan kenduri arwah ataupun tahlilan dia? Kenduri sebagaimana di dalam kamus dewan perjamuan, arwah untuk orang mati.
Dengan apa? Bila ada kenduri mestilah berkumpul beramai-ramai. Untuk apa? Untuk orang mati. Kalau kita lihat dalam buku kecil ni, lihat halaman 38. Tak apa, yang tak ada buku dapatkan kemudian. Kalau boleh kita selamatkan orang yang paling dekat kepada kita daripada melakukan benda yang diharamkan oleh Imam Syafi'i. Jadi kalau kita nak menyelamatkan mereka, perlu ada bahan. Bahannya adalah kitab ataupun buku. Okey, di halaman 38. Saya ambil maknanya kerana menyebabkan waktu. Dan telah dilarang, ditegah atau dihukum makruh, yakni makruh yang haram, menyediakan makanan buat kenduri arwah pada hari pertama kematian, hari ketiga dan seterusnya sesudah seminggu. Dilarang juga makruh, yakni membawa makanan ke kuburan. Ini kita lihat berupa fatwa Imam Asy-Syafi'i dalam kitab I'anatul Talibin juz kedua. Imam Syafi'i mengharamkan langsung, tapi kita yang mengatakan mazhab Syafi'i, bila kita katakan seperti ini, Wahabi katanya. Dia tak kenal di antara Wahabi dan Syafi'i. Okey, di halaman 39, wa minal bid'il makruhati ma yaf'aluhu an-nasu mimma yusamma bil kaffarah wa min sun'i at-ta'ami li ijtima'i 'alayhi qabla ad-dafni aw ba'dih wa min adh-dhabh 'ala al-khabr. Ataupun saya katakan tadi baca bahasa Melayunya, saya nak jumparkan waktu saja. Dan antara bid'ah yang makruh ialah apa yang dilakukan oleh masyarakat yang disebut dengan kafarah. Kafarah ni penghapus dosa. Kalau nak buat misal senang, kalau seorang lelaki bersetubuh dengan isterinya di bulan Ramadan, maka kena tebus dosanya. Kafarah. Dia kena puasa 60 hari, kalau tak mampu puasa kena beri 60 orang miskin makan. Ataupun kalau kita sakit. Kalau kita sakit itu kafarah. Apa dia? Penebus dosa-dosa. Maka kalau sakit berubatlah dan bersabar kerana dia menebus dosa-dosa, dia dinamakan kafarah. Jadi mereka ni buat kafarah seperti mengadakan kenduri arwah, iaitu membuat makanan untuk berkumpul sebelum pengebumian mayat atau sesudahnya. Juga perbuatan menyembelih di atas kuburan. Ini mungkin orang kita belum buat, belum sampai ke tahap tu. Kenduri pada malam Jumaat dan kenduri pada 40 hari. Bahkan semuanya itu haram. Bahkan semuanya itu haram jika menggunakan harta si mati. Dan saya ambil daripada buku yang ditulis oleh Muhammad Abdullah Al-Jardani, yang ia bermazhab Syafi'i dia. Dan bukunya saya tulis jilid berapa dan muka suratnya. Jadi kita tulis secara genuine, ada rujukannya. Nak bawa pergi JAKIM, bawa lah. Tapi JAKIM tak boleh terima. Tak sesuai dengan kami katanya. Bawa lah, tak percaya. Tak sesuai dengan kami. Kami tu apa? Mewakili rakyat Malaysia. Kenapa? Kami tak pakai Imam Syafi'i yang ni. Pakai apa? Tak tahu pakai mana. Itu jawab mereka. Tak percaya, bawa lah. Tapi jangan cabar ya. Mereka ada tugas masing-masing. Okey, kita lihat di halaman seterusnya. Begitu juga fatwa Imam Syafi'i di halaman 41. Ya, aku suka kalau jiran si mati atau saudara mara si mati menyediakan makanan untuk keluarga si mati pada hari kematian dan malamnya sehingga mengenyangkan mereka. Sesungguhnya ya, itulah amalan yang sunnah dan merupakan kebaikan. Ini merupakan amalan orang-orang terhormat sebelum kami dan sesudah kami. Kerana pada saat tiba khabar tentang kematian Ja'far ataupun kewafatan Ja'far, Rasulullah SAW bersabda, buatlah makanan untuk keluarga Ja'far kerana telah datang kepada mereka perkara yang menyusahkan mereka, yakni kematian. Jadi sunnahnya kita yang bawa makanan, bukan kita ramai-ramai makan di rumah si mati. Dulu saya masih kecil-kecil, saya di Singapura, ada dipanggil paid company. Di tengah-tengah kampung tu ada paid, ramai pakai. Ibu-ibu tu kalau ada kematian, dia dengar ada kematian di rumah sebulan, pakat-pakat, kita tak payah masak lah hari ni. Kenapa? Malam makan kenduri. Subhanallah. Kesian orang tu, kerana orang tu tak semua yang kaya ya. Okey, kita teruskan. Dalilnya adalah
bahawa kita yang memberi makanan kepada orang mati, keluarga si mati. Kenapa? Dalilnya antaranya adalah hadis di halaman 42, yang mana hadis ini berbunyi, Abdullah bin Ja'far berkata, ketika tersebar berita terbunuhnya Ja'far, Nabi SAW bersabda, hendaklah kamu menyediakan makanan untuk keluarga Ja'far. Mereka telah ditimpa keadaan yang menyebabkan, yakni kesusahan, yakni kematian. Sekarang kalau kita susah nak bawa duit, apa salahnya follow RM10 ke RM5? Mudah-mudahan dia boleh beli makanan yang siap. Yang perlu kita ingat, kalau ada buat kenduri arwah, baca Yasin, baca Fatihah dan ayat-ayat yang ditentukan oleh mereka semasa kenduri arwah. Kalau kita makan makanan tu, kita sama seperti menyumbat ke mulut kita api neraka. Nanti baca di sini hukum mengambil upah baca Al-Quran. Kita setelah baca Al-Quran, baca Yasin dan sebagainya kan diupah. Upah apa? Makan. Boleh makan, hukumnya haram? Tidak boleh. Ya? Okey, kita boleh baca nanti di halaman 44. Disukai bagi para kerabat si mati atau jiran si mati agar mereka membuat makanan untuk siapa? Keluarga si mati. Lihat rujukannya banyak. Di halaman 45, ini semua adalah fatwa-fatwa Imam Syafi'i, antaranya dalam kitab yang masyhur I'anatul Talibin, yang digunakan di pondok-pondok di Malaysia seperti Pondok Lanai dan sebagainya. Antaranya Imam Asy-Syafi'i berkata lagi, dibenci bertetamu dengan persiapan makanan yang disediakan oleh ahli si mati, kerana ia adalah sesuatu yang keji dan ia adalah bid'ah. Keji dan bid'ah. Jadi di sini dikatakan bid'ah muharramah, bid'ah yang haram. Dan Imam Syafi'i terusnya menegaskan dalam kitab yang sama, I'anatul Talibin, dan termasuk bid'ah yang mungkar, yakni bid'ah yang haram, lagi makruh, yakni makruh muharramah, makruh yang diharamkan, ialah kebiasaan orang yang melahirkan rasa kesedihan sambil berkumpul beramai-ramai melalui upacara kenduri arwah di hari ke-40, ya, ataupun bahasa Melayu 40 harinya, padahal semua itu adalah haram. Dan di halaman 46, kita ambil sedikit waktu ni, ungkapan Imam Asy-Syafi'i yang lalu tentang kalimah makruh adalah makruh yang bermaksud haram. Kerana itulah makna yang dimaksudkan oleh syarak di dalam penggunaan ayat Al-Quran. Tidak syak lagi bahawa Imam Asy-Syafi'i terkesan dengan uslub ataupun gaya bahasa dan maksud ayat Al-Quran dengan kesan yang sangat mendalam, sebagaimana yang telah difirmankan oleh Allah, ya, tentang pengertian makruh yang bermaksud haram, iaitu firman-Nya, menjadikan kamu benci, karaha ni maknanya makruh, menjadikan kamu benci kekafiran. Apakah jadi kafir itu makruh? Haram. Bagaimana makruh dimasukkan makruh yang haram? Begitu juga kefasikan. Fasik yakni melakukan dosa besar dan kedurhakaan. Jadi Imam Syafi'i, cuba lihat menggunakan ayat Quran. Kalau kita lihat di halaman 46, dari bawah bahasa Arabnya yang ketiga, garis ketiga yang penghujung, wa karraha ilaikumul kufr. Lihat, wa karraha ilaikumul kufra wal fusuka wal isyan. Karraha di sini dimakruhkan, tapi makruh yang haram. Kenapa makruh yang haram? Takkanlah jadi kafir itu makruh. Takkanlah jadi pembuat maksiat besar tu, dosa besar tu makruh. Begitu juga pembuat maksiat. Jadi kalimah karraha dimasukkan oleh Imam Syafi'i adalah makruh yang haram. Dikuatkan lagi sebagaimana di halaman 48, wa qauluhu, yakni perkataan Imam Syafi'i, dan berkata Imam Syafi'i sebagaimana firman Allah, semua itu adalah kejahatan yang amat dibenci, yakni diharamkan. Disebut dzalika kullu kana sayyuhu inda rabbika makruha. Dimasukkan di sini sebagaimana yang saya terjemahkan. Apa dia?
semuanya itu adalah kejahatan yang amat dibenci ataupun diharamkan, yang digunakan di Quran makruha. Jadi kata Imam Syafi'i, membuat kenduri arwah itu hukumnya bid'ah yang makruh, yakni bid'ah yang haram. Dan banyak lagi hujah-hujahnya kalau kita nak lihat. Saya rasa sampai di situ. Kalau ada soalan 2 atau 3 tak ada masalah, insya-Allah. Ya, teruskan. Siapa nama sahabat ni? Nama saya Aziz. Ali. Aziz Abdul Aziz. Ya, teruskan. Katalah Ustaz, kita buat ada pendapat yang mengatakan bertahlilan tanpa makanan dibolehkan, Ustaz. Apa pendapat Ustaz? Asalnya tahlilan ni tak ada makanan. Ceritanya begini, kenduri bukan bahasa Melayu, dia bahasa Sanskrit ataupun bahasa Hindu. Kenduri perjamuan. Okey, asal usulnya begini. Saya dulu dengan Profesor Dr. Salmanuddin, separuh tahu kan, kami ada ura-ura nak buat kajian tentang asal usul kenduri arwah. Jadi oleh kerana dia sibuk kat universiti, saya pun cari buku-buku ni. Di antara buku yang saya jumpa, di antaranya tadi buku Profesor Ahmad Salabi. Dulu di negeri kita, ataupun buku yang lain daripada buku tu, 500 tahun dulu, datuk nenek kita beragama Hindu. Bagaimana masuk Islam? Datangnya peniaga daripada India yang beragama Islam, dan daripada Yaman. Tapi daripada Yaman dibawa satu lagi, Sufi, orang-orang Sufi. Terdengar sampai istana cerita-cerita tentang bagusnya peniaga Islam ini daripada India dan daripada Yaman, sehingga orang semua takjub. Maka raja pun panggil. Bila dua golongan ni, peniaga daripada India dan daripada Yaman, menghadap raja, maka tak langsung disampaikan dakwah. Raja pun tertarik dengan Islam ni, masuk Islam. Bila masuk Islam, rakyat semua masuk Islam. Okey, satu masa ada kematian di istana, maka dipanggil orang-orang yang dikatakan orang-orang Islam tadi, peniaga, dan dilihatnya ada 2 upacara. Satu upacara membaca mentera-mentera untuk si mati, supaya si mati ini rohnya begitu begini, artinya istilah kita masuk syurga lah. Kedua, majlis tangisan, supaya menunjukkan yang mati itu dicintai, disayangi. Oleh kerana yang datang ke negeri kita tu peniaga, bukan pakar, bukan ulama, jadi ditukar daripada membaca mentera-mentera Hindu, kitab Hindu, kepada Yasin. Sebab yang ikut seorang Sufi, tokoh Sufi, saya tak ingat namanya. Jadi kata orang Sufi kan asyik Yasin. Ada yang lain? Yasin aja. Balik Mekah Yasin, nak pergi Mekah Yasin, mati Yasin, nak kahwin, semua Yasin. Sedangkan di dalam buku ini saya tulis fadilat Yasin, semua hadis-hadisnya hadis palsu dan hadis mungkar, baca di sini. Jadi tukar Yasin. Kemudian tangisan ini dengan zikir-zikir. Bagi kita, itu agama Hindu, itu adat Hindu. Ada istilah yang saya katakan tadi, awaid, patut dibuang, tapi ditukar. Cuma bacaannya ditukar, tapi upacara agama itu tetap. Saya nak katakan, kalau upacara agama Hindu kita masukkan dalam Islam, kita amalkan. Kata Nabi, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa menyerupai satu kaum, jadi kaum tu. Dan saya katakan, bagaimana kalau upacara agama Yahudi kita masukkan dalam agama kita? Boleh? Bagaimana kalau upacara agama Kristian kita masukkan dalam agama kita? Boleh? Tak boleh? Begitu juga Hindu, tidak boleh. Sebab Rasulullah SAW diutus oleh Allah SWT, apa firman dibawa? Udkhulu fis silmi kafah, masuk Islam keseluruhannya. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu. Siapa yang mengambil selain Islam sebagai agama, maka tidak diterima. Inna dina indallahil Islam. Agama Islam itu Islam. Dan banyak ayat-ayat memperkatakan tentang larangan mengambil agama lain dimasukkan ke agama kita. Kerana paling jelas dalam surah Al-Baqarah, wala talbisul haqqa bil batil. Jangan dicampur aduk yang hak dengan yang batil. Faham insya-Allah? Jadi kalau boleh ditakuti, kalau boleh dipahami, ditakuti, tahlilan ini boleh bawa kepada syirikan kerana dia menyembah adat. Adat apa? Adat Hindu. Barakallahu fikum. Jadi saya takut, kenapa ia sangat menulis, takut syirik. Sebab menghidupkan agama selain agama Islam, dalam Islam tu syirik hukumnya. Jadi cara apa kita nak menyelesaikannya? Faham, kita tinggalkan. Paling-paling kata Imam Syafi'i bid'ah. Ingat, dalam hadis Bukhari, la'anallahu man awa muhdithan. Allah laknat orang yang bekerjasama menghidupkan bid'ah.
laknat. Syaitan, dikatakan syaitan kerana laknat. Jadi kita kalau boleh tinggalkan. Makanya sebelum terjadi di rumah kita, kita dapatkan buku ni, faham, suruh mak kita baca. Mak, inilah dia. Ada yang ikut kuliah di sini, telefon saya satu hari, dia ikut kuliah di sini, dia menangis dia. Kenapa? Selama ini dia tak tahu bahawa menurut apa yang dia cerita, dia selalu pergi di masjid setiap malam Jumaat, apa dia? Tahlilan. Bila dia baca, dia telefon saya, dia menangis. Dia nak beli buku ni satu bundle. Dia ingat buku yang lama tu kecil, tapi yang ini macam ni, nak beli satu bundle, subhanallah. Jadi dia minta saya terbitkan sebelum buku kecil tu, tapi insya-Allah saya akan usahakan. Jadi kenapa dia mengatakan saya nak dekati keluarga saya supaya keluarga saya tinggalkan? Memang kalau kita nak dekati keluarga kita, kalau kita tak punya hujah, macam mana nak dekati? Jadi paling-paling suruh mak kita baca. Kita baca dululah. Besok kalau mak kita mengatakan ini haram, siapa mengharamkan Imam Syafi'i, dah ada dalilnya. Boleh bawa ke mana? Ke Jabatan Agama pun bawa lah. Tapi kalau ada nama saya, diorang allergic ni. Buang nama saya, cuba tanya, ni betul tak? Dia mengatakan betul, tapi apa tak sesuai dengan kita. Bila Quran dan hadis tak sesuai, saya nak buat apa? Ya, jadi sampai di situ dulu. Dan kalau ada pertanyaan, 2-3 pertanyaan, insya-Allah, kerana waktu dah habis sebenarnya. Ya, teruskan. Kalau dalam rumah saya ada macam buat kenduri tali ni. Ya. Saya dah tahu benda ni tak boleh buat. Ya. Jadi bagaimana saya nak mengelak? Saya katakan, kalau mak bapak kita, kalau kita elak, kita katakan, dia katakan kita kurang ajar, biadab. Besok kita nak berdakwah dengan dia tak mau dengar, tutup telinga langsung. Jadi sekarang sebelum terjadi benda tu, kita dekati mak bapak kita, approach dia dengan apa? Dengan buku. Kita tanya, mak tahu tak? Tanya dulu, mak tahu tak bahawa tahlilan ini sudah diharapkan oleh Imam Syafi'i? Tanya dulu. Dia cakap tak tahu, suruh baca pelan-pelan. Kita tackle mereka macam tu saja. Dia tanya, apa hukum tahlilan? Kau tahu tak ikut Syafi'i? Tak. Kau baca buku ni. Respon dia mengatakan, hari ini saya tak akan buat lagi. Kenapa mereka buat? Kerana mereka tak tahu kan. Mak kita buat kerana mak kita tak tahu. Kalau mak kita tahu, dia tak akan buat. Percayalah, dia tak akan buat. Jadi oleh kerana maklumat ini tak sampai kepada mak kita, keluarga kita, maka kita katakan ku anfusakum wa ahlikum nara, selamatkan diri kamu dan keluarga kamu daripada api neraka. Dia takuti ni syirik. Syirik putus hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jangan putuskan hubungan kita yang sentiasa selagi nafas kita keluar masuk ni, kita ada hubungan dengan Allah. Hablum minallah, dengan akidah. Syirik, hubungan tak ada lagi. Jadi mudah-mudahan kita dilindungi oleh Allah SWT daripada melakukan berbagai-bagai bentuk syirikan yang ada. Berilah konsentrasi kepada Al-Quran, kerana Allah mengatakan afala subhanallah. Ada satu ayat yang mana Allah mengatakan, tidakkah kamu memberi konsentrasi kepada Al-Quran atau hati kamu sudah dikunci? Lihat. Jadi Quran akan menyelamatkan kita dunia akhirat, wallahu alam. Dan saya ucapkan terima kasih kepada pihak Yayasan Ta'lim yang memberi ruang untuk kita semua untuk mendapatkan ilmu yang manfaat ini. Semoga kita ditemukan semula di kuliah-kuliah akan datang. Saya sudahi aqulu qauli hadza, astaghfirullah li wa lakum. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.